Alright, so malam. malam. Okay. okay, kita panggil lagi. Uh, dah jemput lagi kawan-kawan. Tu -kawan. so, adik kita punya majlis malam ni. Okay, yang mana dah masuk tu pastikan uh, Mute dulu Yang tak pakai tudung Boleh pakai tudung okay. Okay, Semua malam ni Bersemangat ya Okay So kita Start lagi 5 minit jemput lagi kawan-kawan kita, jemput lagi a dari mana kawan-kawan atuk ke nenek ke panggil masuk malam ni kita dengar kelas aa, biar bagi a kata bil bermata ha biar tengah gitu dengar kelas malam ni eh okey lagi 5 minit kita start okey app je tak tak clear. Ah, betul, app je tak clear kan? <laughs> Kasih ramai lagi kita punya participant sekarang baru 31. ajak-ajak ajak kawan-kawan ajak, ajak yang mana baru nak start bisnes tu kita kasi uh, dengar a uh, apa apa a uh, apa tu? Uh, isu apa juga uh, uh, ke maklumat-maklumat tentang kesihatan uh. dia lagi 2 minit Okay, sekarang dah 38 Semua dah ready ke? Semua dah ready? Alhamdulillah, terima kasih Kak Jati Semua dah ready ke? Semua sihat? Alhamdulillah, Bazaar Alhamdulillah, kan? Alhamdulillah. Ready? Kita kena sentiasa bersemangat. Kita kena sentiasa uh, kata cari ilmu walau uh, kata cari ilmu sampai ke kebalahat. Ha, kan? Ha. so malam ni kita bertuah untuk hadir ke ma uh, majlis dan uh, kata majlis ilmu. Ha. sikit pun tak apa, banyak lagi lah kita nak. Ha, kan? Okay. okay lagi seminit. Cepat-cepat panggil atuk Biar tenganga, biar nampak gigi tak ada gigi pun biar tenganga dengar. Kan. Uh, atuk kita pun nak sihat. Nenek kita pun nak sihat. Kan. Uh, panggil, panggil, panggil. hai okay. pun dah tak sabar ni. Okay. Baik. Okay. Kita mulakan majlis kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya uh, nama penuh Siti Nur Aisyah binti Ramli a uh, ataupun supervisor Aisyah under a uh, Siti Maznah, manager Maznah. Okey. Alhamdulillah so, sebelum kita start majlis kita malam ni uh, kita om baca umur kita al-Fatihah. Amin, amin Ya Rabbal Alamin Okay Assalamualaikum Pagi, pagi, pagi <laughs> Okay Alhamdulillah uh, Bertemu kita um, Pagi ni Dalam majlis ilmu uh, okay. Alhamdulillah um, Kita semua SBO, FBO yang hebat Dan hadir ke majlis kita pagi ni Alhamdulillah Okay uh, Sekali lagi Uh, sebelum kita start tu, Aisyah nak semua bagi lima dekat Aisyah Bagi lima, lima, dekat uh, ruang komen, check Bagi lima, okey, terima kasih Okey, sebelum tu Aisyah nak lima juga, letak di dada Letak di dada, okey, Aisyah nampak, letak di dada dan kita tarik nafas sebanyak tiga kali. Alhamdulillah. Kita bersyukur kerana nikmat masih lagi bernafas. Alhamdulillah. Okay. Siapa kat sini yang tak ada jantung? Siapa kat sini? Wajib semua ada kan? Semua sihat. Kalau tak, tak hadir pula majlis ilmu kita pagi ni kan? Semua ada. Alhamdulillah, semua ada. <laughs> Okey, tanpa melengahkan masa, kita a uh, uh, mulakan majlis kita. Itu a uh, bertajuk a Sri a Healthy Triangle. Sri uh, tiga, kesihatan. Okey. So, sebelum tu, saya memperkenalkan uh, speaker hebat kita malam ni, Siti Maznah Fenty Mama Ali ataupun manager Mazna. Ah, okey manager Mazna ni berumur 20 27 tahun. Berasal daripada Sabah Sabah Lahad Datu. Ah. Dan uh, Mazna ni uh, ah, dalam ah, mendapat ah, graduasi da, ah, di University Upsie Uh, dalam jurusan eh, dekat ajap merupakan graduasi juristi Marisa Sabah dalam ijazah uh, ijazah sains fizik dan elektronik uh, hebat kan bukan kaleng-kaleng kita punya speaker malam ni ah uh, lepas tu ah uh, Maznah ni dia pernah bekerja sebagai uh, penapis air si dododok <laughs> dan uh, pada uh, awal tahun uh, lepas pada bulan a uh, bulan bulan 3 Maznah join business Forever Living. Ah lepas tu uh, dia buat secara part-time je. mula-mula uh, tak se tak serius pun buat part-time je. Lepas tu uh, beliau nekat berhenti kerja Berhenti kerja pada awal bulan tujuh. Eh, akhir bulan tujuh. ah dan dia nekat dan teruskan dalam bisnes ajak ini. Masya Allah. Dia nekat dan terus. ah dalam pada bulan September, Oktober dia menjadi manager. Masya Allah. Hebatnya Mazna. Dalam masa yang singkat saja, dia dapat kerja manager. Masya Allah. Lepas tu, sekarang dia on the track kejar F2D dan juga Eagle Manager. Masya Allah. Hey, terbakar Aisyah dia buatnya. Okay, tanpa melengahkan masa, kita menjemput speaker hebat kita, Siti Maznah. Siti Ma'ali. dipersilakan. kasih. Okay, Assalamualaikum semua. Terima kasih MC Aish, Supervisor Aisyah. Oh my. Alhamdulillah. Uh, Adoi. Sebenarnya uh, Mazna Mazda berdebar. Berdebar bukan sebab apa eh, kelas malam ni sebab berdebar apps kita jam. <laughs> berdebar sebab kita ni ya lah, kena apa tengah fight nak ambil apa beli RTC dekat apps. Tak apa tak apa kita hold dulu kelas malam ni kita kena buat kena teruskan kena semangat. Okey apa kalau kita uh, debar betul-betul betul ramai orang tengah debar. So Mazda tadi tengah main-main telefon lagi nak nak order. Okey. Tapi kita proceed kelas kelas tetap kelas betul. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, terima kasih MC supervisor Aisyah. So Mazda kena Aisyah ni sebab masa masa kerja dekat penapis air. Kerja penapis air so kena kenal dia. So masa tu juga Mazda buat part time forever. Dalam dua bulan, dalam 2 bulan juga Mazna, dalam 2 bulan part-time forever saya pun uh, uh, Apa nama ni uh, Saya apa eh, saya berhenti, ha, saya berhenti. Semua dengar tak, Mazna ke ada line Ke sekat-sekat Okay, so bagi saya uh, Bagi saya, nak bagi apa eh Type dekat saya, uh, RTC Kalau dengar saya punya suara bagi saya RTC. Okey, gitu. Hari ni penangan RTC. Moga yang type RTC ni akan dapat lah berapa dia punya apa pembelian tu tercapai lah. Kan? Men. Okey, masa tu saya dah kena Aisyah. Lepas tu hari ni Alhamdulillah dia beri peluang untuk kita share pasal produk kita. So salah satu juga ada saya akan cerita pasal RTC kita juga. Oh, wow. So macam-macam poster orang buat RTC kan. Eh? Siap saya pun terjebak nak buat apa? Poster artisi. <laughs> Kreativiti uh, setiap FBO terselah. Okay. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saya perkenalkan diri saya. Saya Siti Mazna binti Muhammad Ali. Asal daripada Sabah. Dah datang Sabah. Okay. Nak balik Sabah tapi uh, COVID. Tak apa. Kita boleh video call dengan mak ayah dekat kampung. It's okay. Lepas tu saya bergraduasi. Okay. Saya, uh, sebelum tu saya share saya share kita punya screen. Kalau clear boleh bagi ni. Okay, kita dah ada 7, 72 participant Ajak lagi ramai-ramai. So insyaAllah kita kita tahulah sikit uh, sebab sedikit kita punya produk ni. Right. Itu jelah. lah. Okay. So malam ni kita akan cerita pasal health triangle iaitu segitiga kesihatan uh, bila sebut segitiga kan bila sebut segitiga orang sebut bila sebut segitiga orang rasa macam kenapa segitiga kenapa tak uh, empat segi kan kenapa tak lima segi segitiga ni maksudnya a uh, senanglah nak ingat kan apa-apa benda pun kita akan sedangkan piramid apa piramid makanan pun dalam bentuk segitiga kan <laughs> okey segitiga kesihatan alright Okay, saya kenalkan diri saya. Nampak tak slide? Sebab saya check komen saya tak boleh tengok tau. So, tak tahu kenapa. Tu minta kerjasama lah kalau boleh komen-komen. Okey, terima kasih partisipan 74. So saya proceed lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ini diri saya Siti Maznah. Eh. Okey, saya dari mata turun ke Hati, ini saya sejumah nak uh, bekas graduan diploma sejumah Makmal dari Universiti Pendidikan Sultan Idris dan juga pada tahun 2015 dan juga saya ambil ijazah Sarjana muda sains fizik dengan elektronik dari Universiti Malaysia Sabah. So saya ini tak adalah hebat sangat, uh, tapi adalah ber, adalah belajar bidang-bidang yang tertentu lah. Tapi insyaAllah bidang-bidang ni aa, bolehlah disebar luas kepada semua orang. Mungkin kelebihan saya insyaAllah malam ni aa, sebab sedikit saya belajar untuk sebar apa yang saya faham. Sebab saya jenis yang apa, kalau forever living ni pun awal-awal saya kenal forever ni bukannya sekadar saya ikut je. Menonong macam tu follow orang, follow kawan, follow tak. Saya starting daripada saya kaji forever tu. Aa, saya kaji apa apa produk. Saya kaji awal-awal saya tak suka tau forever ni. Saya tak suka sangat-sangat sebab satu dia bisnes, kedua dia MLM. So bila MLM orang akan mindset, eh apa benda ni dia join dia join bisnes apa MLM. Orang cakap eh benda tu tak benda skim cepat kaya. Betul kaya eh. Skim cepat kaya eh. Menindas macam tu. So Mazna mm, kalau kawan dah ajak uh, dah tolak macam tu tapi saya kaji saya kaji siapa founder siapa founder forever living saya kaji apa saya kaji produk dia ada tak review yang ke, bagi kelemahan pada produk ha, itu saya kaji so far saya jumpa saya tak jumpa apa-apa review yang pasal keburukan uh, produk forever saya tak jumpa sampaikan satu tahap saya memang tak jumpa langsung founder pun saya cari keburukan dia dia ni dia buat dia, dia suka buat charity tak ataupun dia jenis yang Uh, ada ada menyumbang kepada perang-perang ke kan kan biasanya USA kan dia ada ada yalah ada founder-founder yang bekerjasama dengan musuh-musuh Islam kan macam buat perang macam tu lah tapi so far tak ada sebab macam kelas uh, hari apa hari Selasa hari itu uh, CBM Rawani ada cakap dengan founder kita ni sangat apa suka buat kebajikan Tolong orang apa gelandangan tolong orang susah kan okey pada march 2020 Mazda daftar ahli VIP so start pada march tu 3 hari sebelum 3 eh, hari selepas saya uh, sign up VIP tu masa tu juga uh, pandemic semua pm pun dah dah bagi tahu yang kita kena stay at home kan daruratlah kiranya darurat pkp so masa tu juga Mazda start join forever dan Masa tu juga Mazda be bekerja bekas kerja penapis air. Ha. So kiranya Mazna join Forever ni masa keadaan PKP lah, COVID ah. So buktinya ada tak orang-orang uh, yang join masa COVID ni lagi lagi apa tertindas. Apa tak kesan dia dekat Mazna? Mazna still lagi still lagi stay dekat Forever Living, still lagi ada peluang bercakap dengan semua orang. Kiranya Forever ni ah something lah kan. Kalau kita tengok uh, macam apa eh? Kita punya syarikat juga zero dalam uh, minta maaf eh nanti kalau korang Mazda tak bagi full screen Uh, nanti kalau dekat telefon tu pandai-pandailah kita adjust kan zoom zoom in zoom in tu nak bagi nampak ke so mazna tak boleh nak uh, adjust semua ni nak tengok chat-chat semua okey terima kasih semua hebat sarang eh okey zero dalam network marketing dan produk kesihatan so mazna zero memang sangat-sangat kosong dan memang tak suka bisnes uh, student kalau student dia duduk apa duduk belajar aje tak ada nak apa nak jual-jual MLM apa memang tak ada pengalaman. Maznah memang kerja pertama yang Maznah bekerja adalah sebagai uh, pen servis penapis air. Ah, ha, pekerjaan yang kedua inilah Forever Living. Selepas a uh, habis belajar a wow. N0 dalam network marketing dan produk kesihatan. So Maznah ni memang tak tahu sangatlah produk kesihatan. Yang saya tahu produk kesihatan macam ubat. Ubat je saya tahu. Produk-produk lain suplemen tu tak pernah telan. Tak pernah telan. Madu pun saya tak tak rutin nak telan. Ha, ah, zero kiranya macam sangat zero lah kan. Even belajar even belajar belajar tinggi pun huh? tapi still lagi zero-zero macam ni. Zero produk kesihatan kan. So ada orang-orang yang biasa tapi dia ada pengalaman yang banyak. Ah itu itu macam lah So Okay, sekarang business owner forever sepenuh masa dan pencapaian pencapaian kecil Mazna Hello Ambassador uh, Bronze sebab itulah paling yang kecil So far yang dalam ni dalam parti, uh, 84 orang ni memang pencapaian pencapaian lagi hebat lah So Mazna baru Hello Ambassador Insya Allah bulan ni Mazna fight eh? 2021 ni adalah bulan uh, kejayaan uh, Kejayaan tanpa tapi, tanpa alasan Ya yeah. Okay. Dah settle dah dari mata turun ke hati. Okay next. Adakah anda sihat? So ni di, uh, soalan dia saya tanyalah. Kalau kita fikir kita setiap orang semua orang akan fikir nak, nak sihat. Betul tak? Orang akan fikir nak sihat. Aku nak sihat. Keadaan lagi macam contohnya uh, kita ada tiga mega trend kan? Tiga mega trend yang ada cerita pasal tiga bentuk tu. And, salah satunya tiga uh, tiga mega trend tu salah satunya adalah kesihatan so kesihatan ni adalah satu benda yang uh, satu satu dunia mengalami masalah kesihatan tu betul tak kan so siapa-siapa yang memilih tiga uh, antara tiga mega trend tu so maksudnya kita dah dalam keadaan yang stabil ah ha, tapi forever living ada tiga mega trend tu macam online online marketing network marketing kesihatan kan. So adakah anda sihat? So dalam 89 partisipan ni komen sikit bagi saya chat. Semua sihat tak? Ha macam tu. Semua sihat tak? Komen sikit. Ha, semua yang nak join kelas malam ni memang nak sehat lah. Sihat-sihat belaka lah kan. Kalau tak sihat pun mungkin sihat, tak sihat jiwa je lah sebab yelah. Kita baru berjuang seharian. Satu hapa pun tak dapat apa-apa. Ha, macam tu. Itu tak apa, itu boleh diubati. Sakit sakit jiwa yang boleh diubati bila apps kita sedikit jam, itu is okay. Esok mungkin akan jadi lebih baik. Okay, terima kasih semua. Sehat, Najia sehat, Izuana Ali sehat, Marziana sehat. Okay, Alhamdulillah. So, kalau kita sebut pasal Forever Living, dia kalau dia satu company, dia tak dia tak hebat tau kalau dia dia tak ada produk tu. Kira macam produk tu kira roh pada company tu. Ha. Sorry lah uh, kawasan Mazda ni uh, tepi tepi jalan so ada bunyi macam-macam bunyi lah. Bunyi uh, gajah, bunyi motor semualah. Okay, satu company tu dia ada satu roh iaitu daripada produk. Macam kalau saya ada dengar uh, ada kelas daripada Ustaz Ustaz Sofian, dia, dia ada cakap lah pada part yang Pasal produk tu Macam kalau Ustaz Sofian ni dia cakap Dia awal-awalnya masa Ustaz Din cerita eh, Ustaz Din ni sekadar bagi dia satu aloe vera Satu aloe vera botol kuning tu Dan tak sangka dengan satu aloe vera botol kuning tu Ustaz Sofian tu jadi fighter kepada Ustaz Din ha. Macam kita punya JLT juga Dia starting daripada pengguna Pengguna produk Lama-lama terjebak bila tahu sikit-sikit bila tahu, bila tahu for, uh, forever living ni. Jadi bisnes lah kan. Jadilah jutawan. Jadilah GLT kan. So produk kita ni adalah raw. Ha, raw kepada company. Ha, lepas tu kita punya produk ni pun boleh berkata-kata. Ha, boleh bercakap lah. Ha, kalau kita tak reti nak explain tapi yang kita tahu uh, kita tahu ni contohlah kalau yang paling uh, paling paling malas lah kalau kita nak cakap. So ada orang tu sakit. So kita ni paling malas nak explain. Ah ha, kita bagilah dia minum aloe vera. Sekali dalam seminggu tu dia datang jumpa kita. Aku nak VIP masnah. Aku nak jadi ahli VIP sebab produk ni dah buat aku jadi tak sembelit lagi. Sembelit aku ni dah 10 tahun dah aku hadap tapi dengan satu botol Alhamdulillah dengan satu botol ni aku dah sihat. Dah tak ada dah sembelit tu. Ha, produk kita ni boleh berkata-kata. Betul tak? Sokong tak? Sokong tak sokong? Sokong ke sokong? Okey. Adakah anda sihat? Semua dah jawab sihat? Alhamdulillah. Okey, kita next. Produk uh, perubatan orthomolecule. So Mazna tak ada basic biologi. So sedikit uh, berbelit-belit sikit uh, belit-belit sikit sebutan saya sebab saya tak ada tak tak reti nak sebut orthomolecule macam tu. Tapi saya ada basic fizik lah. Saya tak ada basic biologi SPM pun saya ambil fizik sampai lah robotik sampai lah saya belajar degree memang pasal fizik je. So, ini satu memang emes lah saya kagum lah bila saya dah join forever ni saya dah macam kira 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 dah jadi pakar kesihatan tau. kaji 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 sampai kan part-part macam ni pemazakaji-kaji di kaji. masuk kelas pun sikit-sikit masuk kelas kita tahulah banyak-banyak benda pasal biologi pasal kita punya badan semua ni. Alhamdulillah, amaz. Tak payah buka buku pergi library, masuk kelas je, semua benda kita tahu. Yang tak tahu tu jadi tahu. Yang tahu tu jadi berganda-ganda tahu. Lagi kalau kita share kita punya ilmu, lagi kita tahu, lagi lah tersemat, lagi lah hadam lah, lagi hadam. Okey, Perubatan otomolekul. Ada, kita ada, ini tubuh manusia. Tubuh manusia, kalau ada tengok titan, ah ha, inilah titan dia. Titan. Siapa tengok titan? Attack of uh, attack on Titan So ini manusia. So tubuh manusia semua ada, semua ada kepala, ada tangan, ada kaki kan. Alright. So ini uh, kita punya sistem. So sistem badan ni bagi saya contoh, sistem badan. Eh sistem, sistem kita, sistem pernafasan. Ha, betul tak? Sistem apa ya? Pencernaan. Sistem apa lagi? Ya? Sistem uh, sistem pendengaran, maybe. Okay, kita ada organ. Organ kita ada apa? Organ jantung, paru-paru, uh, usus. Apa lagi ya? Kita ada organ. Kita ada organ otak. Betul tak? Nah itu semualah. Ya, ajaib eh. Tisu. Kita ada tisu ni tisu. Tisu tu macam mana? Tisu ni bukan tisu toilet ah, eh? Bukan tisu muka. Tisu ni memang ada dalam badan kita. Tisu ni. Kalau kita tengok tisu, tisu kan dia jenis nipis nipis halus kan kita ambil sekeping ada enam ada enam lapis pula ada enam layer so itu tisu kan so sama juga dengan kita punya badan ada juga tisu tapi dia banyak layer ha so tubuh manusia ni kalau kita nak tahu aa, sangat ajaib eh Allah boleh cipta kita ni sangat perfect kan kalau kita tak ada mata apalah jadi eh. contoh kalau kita ada hidung satu je hidung ha susah juga tak ada hidung pun susah juga tak ada kaki pun susah juga. Kalau kita semua manusia tak ada kaki, ah ha, itu normal lah sebab semua sama-sama tak ada kaki. So kalau kita ah, ha, semua ada kaki, ada seorang tak ada kaki, ah ha, itu terpanggil orang kurang upaya lah kan. So tu ada, ah ha. so ini tisu, so dekat badan kita ni tisu macam muscle lah, otot-otot ni kan. Tengok yang terkeluar-keluar ni, warna merah-merah tu itulah tisu, muscle lah. So ni sel, sel dalam badan, Ha, sel ni dia makin kecil tau Pertama yang besar kalau kita zoom So nampak lah kepala Macam kepala lah kepala So organ So makin kecil Kita zoom lagi Tisu Kita punya otot Makin kecil lagi Sel ha, Sel ni benda yang paling Paling kecil dalam badan kita Kalau kita tak ada sel ni ha, Susah juga Dia kira kalau ada dalam ayat Quran Allah cakap tu Hanya Allah yang menggerakkan apa Zara-zara Zara-zara bergerak dengan seizin Allah kan So sama juga dengan sel-sel ni lah. Sel-sel ni pun bergerak dengan seizin Allah tu. Ha. So sel ni dia ada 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 dua jenis juga sel ni. Sel hidup dengan sel mati. Ha. Sel hidup dengan sel mati. Ha. Apa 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 jadi kalau sel hidup? Sel hidup ni apa fungsi dia? Ha. Dia lah akan bergerak lah. So sel tu akan hidup. So sel mati ni apa, apa jadi? So matilah dia. Matilah. Dia tak ada guna lah. Ya kot sebab Mazna tak ada ni message so saya share je lah. Okay Dr. Linus Pauli ni dia ada cakap eh, tak tahulah Dr. mana tapi dia ada cakap lah sebab satu kajian dia cakap manusia ni dia starting daripada sel. Dia maksudnya manusia ni uh, pembentukan paling kecil dia adalah sel tu. ah uh, yang paling utama tu sel lah. Kalau tak ada sel macam mana nak jadi tisu. ah uh, macam tu lah. Macam mana kalau tak ada tisu macam mana nak ada organ? Kalau tak ada organ macam mana nak ada sistem? Ha macam itulah. Faham tak? Okey. Okey. Apa ni Mazna? Bawang. Saya saya tak uh, uh, kelas malam ni saya tak ajak semua membawang tapi insyaallah ada adalah fungsi dia bawang ni. So Mazna ada pegang bawang. Hmm. So sebelum ni a uh, Kak Yus eh Kak Yus ada buat analogi bawang. <laughs> analogi bawang. So Mazah ambil contoh bawang tapi tak ada dengan tak ada kaitan dengan membawang tau. Ada ni. Okay. So kalau kita pergi supermarket kita kita pergi supermarket, kita pergi ataupun kita pergi pasar malam ataupun pasar pasar besar Selangor tu dekat Selayang, dekat Sedang tu. So ada ada banyak sangat bawang. Bawang berkumpul banyak-banyak bawang ni kan. Rasa-rasanya kita akan ambil je bawang ke atau kita pilih bawang. So kita akan pilih kan. Kita akan pilih bawang yang terbaik. Ha, kita akan pilih lah. So kalau bawang yang hitam-hitam macam macam hitam yang macam dah kecut tu kita tak pilih lah. So kita akan pilih bawang yang macam, ha, macam ada kilat-kilat sikit macam macam muda lagi. Ha, macam sehat lagi kan. Kita akan pilihlah bawang macam tu Sebab so, kita beli-beli-beli, kita bawa balik, kita, kita timbang Pergi counter beli, ha ah, masak macam tu Tapi kalau kita tengok Ni bawang ni, di bawang ni ada layer betul tak Ada layer kan, ada lapisan dia, lapisan dia, lapisan dia so, Kalau saya tak silap masa ada biologi sekolah menengah ah, Dia ada buat saya dia buat macam satu eksperimen Eksperimen kulit bawang Ha ah kulit bawang. So kulit bawang. Boleh tak siapa komen betul tak Mazah cakap? Mak Mazah tak ada ambil ni. Tak ada ambil biologi. Oh, oh, oh. Sorry. Lapisan otot. Apa pula? Buka tangan. Sekejap. So ni bawang tak masa cakap? Ah, keratan rentas bawang. Betul tak? Terima kasih Kak Zu. Epidermis bawang. Betul. So ada cerita pasal bawang yang do, ah, kita buat satu bawang tu. So dia akan buat satu setiap bawangnya ada layer kan? So kalau bawang tu dia, kalau ah, apa jadi kalau satu layer bawang ni dia macam dikecut, dirosak. So dia akan bagi kesan dekat semua, dia akan merebak-merebak sampailah bawang tu jadi rosak. Silap. So satu layer ni dia bagi perumpamaan macam macam sel sel dalam badan tau. Ini macam satu sel dalam badan. So contoh kalau satu tempat ada satu kawasan dekat layer bawang ni kan. Hmm. Macam contoh ha? ah. Contoh ada satu kawasan dekat layer bawang ni dia macam lebam lah, lebam sikit-sikit lebam. So lama-lama bawang tu kita tak boleh nak selamatkan dia tau. So lama-lama yang lebam tu dia akan merebak, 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 merebak dalam seminggu, dua minggu macam tu bawang pun jadi rosak. Betul tak? So kesan dia daripada apa? So daripada satu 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 kawasan bawang ni dia akan jadi merosak. Dia akan rosak, rosak, rosak. Sama juga dengan istilah yang Mazhar bagi contoh. Ah ha, ni, contoh kalau ada satu sel badan yang rosak, so dia akan bagi kesan dekat kita punya tisu. So bila tisu kita ni rosak-rosak dia macam orang yang kecil manis kan. Ada nampak tak kecil manis kalau kaki dia jadi gelap. Dia start daripada sel dia tau. Sel dia jadi hitam, tompok-tompok macam tu. Jadilah kaki dia, uh, jadi lah kaki dia hitam. Lepas tu rosaklah bagian dia punya organ-organ kaki tu. Lepas tu potong. Ha, dia starting daripada sel tu. Mata bagi contoh bawang lah eh. Okay. Ini satu uh, Immortal Chicken sebab Mazna, Mazna sebenarnya ini first time Mazna tahu pasal Immortal Chicken Lepas daripada dengar kelas daripada JLT Yuslida Necrotic Tissue Tak tahu juga Okay Ni macam Immortal Chicken ni dia Daripada Biofisiologi Dr. Alex Carroll Charles ke Karen. pada Januari 1912 telah memenangi Nobel Prize atas usaha so, uji nah, kaji nah, beliau nah, terhadap nah, sel nah, tisu. Ah, atas uji usaha uji kaji beliau terhadap sel tisu jantung ayam yang kekal lama dan membahagi dengan banyak. Oh. So pertama, ni dia ada buat tiga eksperimen lah. So biasanya awal-awal dia akan buat macam dia akan eksperimen untuk tester untuk test lah untuk pertama kalinya So pertama dia akan buat telur yang baru menetas keluar dari jantung embryonik diletakkan dalam kumpulan sel medium tetapi ianya tidak kekal lama kerana sel jantung kekurangan nutrisi. Maksudnya sel jantung tu uh, dia letak macam dalam keadaan medium maksudnya uh, tak ada apa-apalah. Dia macam yang letak macam tu je. Tapi uh, jantung tu apa sel jantung tu tak dapat tahan lama dan dia sebabnya dia kekurangan nutrisi. Uh, untuk masa awal. So dia buat pembaikan daripada uh, eksperimen pertama. Dia buat juga uji kaji kedua. Dia buat penambahbaikan. So dia buat nutrisi tu ditambah lagi sikit. Ditambahlah contohnya uh, kalau telur tu dia mungkin ditambah sikit dalam uh, ada benda lah kan. Nutrisi lah. So dia jadual, mengikut jadual maksudnya dia dekat sel jantung tu dia bagi nutrisi sikit macam tambah sikit-sikit mengikut jadual macam ada jadual dia. Dan selepas beberapa bulan, sel buangan yang dilepaskan ini terjejas. So melalui proses penuaan dan akhirnya mati. Ha. Ah. So uji kaji dalam beberapa bulan kemudian, uji kaji yang kedua, sel jantung tu tak dapat hidup lagi. And then eksperimen yang ketiga, jeng jeng jeng. -jen. Dr. Alex ni, dia mengkulturkan sel dalam proses metabolik. Maksudnya ada proses yang macam uh, penukaran lah kot. Iaitu dimulakan dengan membuang sisa tisu lama di samping melakukan keadaan penyelesaian nutrisi baru yang dijadualkan. Keputusannya sel-sel dapat dikekalkan dalam keadaan aktif. Jantung bertahan selama lebih, da lebih dari 28 tahun sepanjang eksperimen iaitu 7 ke 8 kali lebih lama daripada hayat hidup ayam biasa. Ah, ni kenapa maksudnya? So uji kaji yang ketiga ni, Dr. Alex ni dia dapat satu iaitu dia buat uh, dia bagi nutrisi dekat a uh, nutrisi dekat dekat tisu jantung tu eh sel jantung tu rupanya sel tu dia kenapa dia bertahan lama dia ada macam dia ada recover tau dia macam bertukar dia macam kalau kita ada sel sel, sel darah so kita macam tak payahlah sel darah dia macam sel kulit Ha, dia macam contoh uh, sel kulit macam ular Ular dia ada fasa dia akan tukar kulit kan ha, Betul tak? Ada tak? Comment sikit dekat chat Ular ada kan? Ular ada lah Ular ada fasa dia akan tukar kulit tau kan? Dia akan tukar kulit, tukar kulit Maksudnya sel-sel kulit yang lama tu dia akan buang Sebab dah tak boleh guna So dia akan hidupkan sel-sel baru kulit dia ha, Sama juga dengan sel sel jantung ni. Sebab apa dia bertahan? Sebab dia ada sel-sel uh, lama tu dia akan macam buat sel-sel baru lah. Ha, macam tu lah. So dia akan buat sel-sel lama, sel-sel lama tu mati Betul -betul. dan sel, sel baru tu hidup. So sebab tu lah sel jantung tu boleh bertahan sampai 28 okay. tahun. Ha, so dia akan pergi buat proses metabolik. Faham tak, ni? maksudnya dia nanti hotel dah Okey. Mau faham tak? Patut venue dia orang. Okey. ke apa award Ah ya betul ular memang saling kulit betul kak. Terima kasih. Terima kasih Nurhayati Sofian. Terbaiklah. Okey, so bila kita cerita pasal sel, pasal manusia tadi, pasal bawang tadi, okey next. Kita kena tahu juga apa punca apa punca yang boleh menyebabkan kita ni kenapa sel-sel tu boleh mati? Ha, kenapa sel-sel kita ni boleh mati? Kenapa kita ni boleh boleh sakit? Ha, kenapa kita ni macamlah ha, boleh itu. sakit lah, kan so inilah Betul, dia bagaimana toksin masuk ke dalam badan manusia setiap hari so ada empat ada empat sumber ada empat sumber yang boleh menyebabkan adanya toksin dekat badan kita yang pertama-tamanya adalah daripada diet dan pemakanan okey tak payah fikir jauh kita ni sebenarnya macam mana eh kita boleh check tau kita boleh perhati tau makanan kita ni macam mana kita ni contoh kalau kita tengok kita tengoklah daripada budak-budak sekarang, budak-budak sekarang ni mak ayah, ni mak ayah pun tak tak berapa nak kisah bukan mak, mak ayah saya, saya sendiri juga. Kita ke, apa ya? makan jajan kan. Kita makan jajan, lepas tu sugar proses pun kita kita tak ambil kisah kan. Sampai kan budak-budak pun tak kisah makan makanlah apa? Uh, bikarbonat macam i cook kan. I cook healthy apa lagi eh. Dalam minuman pun manis-manis, manis-manis kan. -manis, eh? Lepas tu kita pun bagi gula-gula. Benda tu sebenarnya daripada daripada starting daripada daripada budak-budak lagi tau. Kita bagi makan tu. Sebab tu lah saya pelik, saya ada customer yang umur baru darjah 6 dah ada uh, dah ada kencing manis. Dah kena suntik dengan apa entah. You, uh, suntik tu, suntik dia punya. ah ha, baru darjah 6. Dah ada kencing manis yang teruk. Tahap teruk sebab daripada punca dia daripada pemakanan tak ada tak ada penjagaan daripada pemakanan kedua pencemaran udara uh, kurang yakin tak udara kita sekarang ni bersih lagi-lagi kita ni dah di apa ada wabak kan saya rasa lepas wabak ni uh, mungkin tahun 2020 eh 2021 ni akan ada akan ada pembaikan daripada segi mungkin orang asma tu akan kurang. Wah, sebab kita bila keluar kita kerap pakai mask. Ha. Betul tak? Kalau kita tak pakai mask pun, eh kita pakai mask lah sebab wabak kan. Tak pakai mask kena ni lah, kena penalti seribu. So pencemaran udara ni kita tengoklah udara daripada daripada kan, daripada kereta kan, asap-asap kereta tu kan, asap-asap kereta daripada ni pakai masa eh. yang ketiga pencemaran air. Ha. Adakah anda yakin air anda bersih? Ha. Setiap rumah sekarang uh, confirm lah. Setiap, sebab Mazda uh, sebelum ni kerja penapis air. So Mazda mm, so, so, dalam mm, confirm lah semua rumah ada penapis air kan. So dalam berapa ni 95 partisipan ni confirm. Semua rumah-rumah dia ada penapis air. Kalau tak ada penapis air pun masing-masing minum air mineral. Sebab kita tahu kita tak ya, kita tak yakin yang air mineral yang yang mengalir dekat eh, air mineral pula. Air yang mengalir dekat kita punya pipe tu betul-betul bersih. Kan? Lagi-lagi Selangor yang ada masa sebulan sekali, dua bulan sekali, dua bulan, sebulan dua kali ke yang tak ada air Ada masa bila dah air dia dah keluar ah Keluarlah situ warna coklat dia kan Klorin dia keluar kan Tak bersih lah kalau kita tengok air pun sendiri mengalir daripada contoh daripada empangan nak sampai depan nak sampai dekat rumah kita tu dia akan melalui satu apa satu kira apa eh satu pipe besar mungkin yang pipe besar tu dah tak ada orang servis dah berkarat dah kan dah berkarat dah berlumpur dah dalam tu terus sampai ke rumah kita ah sampai ke rumah kita boleh pula kita masak minum macam tu aje Dallas ada orang sakit. sakit tercekik klorin. Ada tak macam tu? Tak ada. Tapi nak cakapkan memang daripada air pun salah satu jugalah. Sumber toksin tu. Yang masuk ke dalam badan kita setiap hari. And then. ah Kita cakap pasal pencemaran ah, air, udara, makanan pula. Tekanan kerja pun salah satu punca kita bertoksin tekanan lah, tekanan, kita stres. Lagi-lagi orang-orang sekarang ni, lagi-lagi PKP ni, ramai orang stres. Stres stres ni, nah, uh, ikutkan sebelum COVID dia dah sihat, dia sihat walafiat. Tapi bila dah, bila dah, bila dah kena buang kerja oleh bos dia, dia jadi sakit jantung. Kenapa? Yelah tekanan kerja. Toxin tu terus meresap ke jantung. So, <laughs> So, sebab tekanan kerja lah. Tak cukup tidur. Ha, kalau tak cukup tidur pun Kita menghasilkan toksin dalam badan kita Badan kita ni dah memang ada toksin So bila kita tertekan Kita tak cukup tidur Toksin tu akan jadi Dia akan merepak lah dekat badan kita So inilah punca-punca toksin Yang boleh merosakkan kita punya sel badan Yang boleh merosakkan ha, Kalau kita buat demo Demo aloe vera Toksin tu dia macam Kita bagi perumpamaan macam Betadine eh Macam mana betadine tu Hitam gelap macam tu je Eh, ha. kalau kita makan betadine tu boleh mati. Jangan buat. Alright. Okay next. Apakah yang anda makan setiap hari? Ha ni dia. Makanan genetik. Makanan genetik ni macam uh, makanan yang kena suntik kot. Ataupun daripada uh, baja, baja kimia. Kan? Ha. So ni bahan kimia dari botol plastik pun tak elok juga. Ni ada ada sejenis orang yang guna microwave, ada sejenis orang yang guna microwave dia tak tahu plastik dia tu. Kan, ha, sejenis kena hati-hati tau, kena benda ni kena ambil serius. Kalau orang guna, kan biasa orang guna food panda, grab food ke apa ke beli kat luar dalam bekas plastik baru masuk dalam microwave panaskan, dia tak tahu yang bekas plastik tu tak boleh guna microwave, ah ha, jadilah dia pun salah satu punca boleh kesan kepada kesihatan kita sebab aa, bahan kimia dalam plastik tu dah masuk dalam makanan. And then pewarna pemanis ha ni pewarna pemanis ni ha kalau masuk dalam badan ni Allahuakbar. Boleh makan tak ada masalah tapi itulah kena servis juga usus. daripada ubat-ubatan, makan ubat, makan ubat-ubat-ubat ha -ubat -ubat -ubat, dalam jangka masa dalam 5 tahun, 6 tahun buah pinggang rosak antibiotik suntikan hormon. Ha, ni suntikan hormon daripada ayam. Jom kita tengok. Beza tau. Ayam ayam sekarang ni dalam berapa bulan je dah boleh jadi besar. Dia gemuk macam tu. Ah, ha, sebab dia dah jadi, dia, dia, bagi ni lah suntikan hormon. Bagi ayam tu cepat aa, kuat makan lah. Kalau korang pergi ni, korang pergi apa eh. Kandang ayam. Di kandang ayam ni ada dua jenis tau. Kandang ayam biasa ay, dengan kandang ayam yang duduk dalam hekon. Duduk dalam aircon tu Lepas tu dia tengok lah Ayam tu dia ada jadual Dia makan-makan Ayam tu bila dapat Suntikan hormon tu Kerja dia kuat makan tau Ada sampai Biasanya uh, Ayam ni Bila dia Tak cukup umur Tapi dia dah membesar Biasanya ayam ni Tak boleh nak berjalan Sebab dia Tak cukup umur baru dia berjalan Itulah ha, Dia besar C Contoh kalau kita dah makan Kan Kita makan Makan ayam yang ada suntikan ni Dia bagi kesan juga Dekat kita punya badan Bagilah kita hormon hormon tak betul. hormon tak betul juga. Okey, ni asid borik. Asid ni daripada mi, mi mi kuning kita. Mi kuning kita. Kuning. Lah tak makan mi habis? So mi asid borik ni datang daripada mi kuning kita. So ni mi mi kuning patutnya kalau dah kita adalah mi kuning, kena tak mi kuning ni? Biasa kita makan a uh, dengan mi kari tu. Kari, ke mi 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 sama mi ayam esok ayam Pun ada asid borik ni apa bagi asid borik bagi tahan eh bagi tahan kesegaran kesegaran ikan juga pengawet perasa, ni semulah apa yang kita makan yang masuk dalam badan ni itulah salah satu dia toksin okey kenapa makanan ini amat berbahaya msg Ni kalau ada ada sejenis orang yang aa, masakan dia tak ada MSG tak boleh makan. Ha, sebab kalau terlebih MSG, campur MSG dalam makanan, pengambilan kerap boleh menyebabkan kanser, ketagihan dan penyakit lain. Tengok kesan MSG. Minta-minta lah kita kurangkan dan elakkan eh, MSG, kurangkan dalam makanan. Ha, okay. Biasanya kalau Mazda makan MSG, kalau contohnya MSG tu terlebih, kalau contoh pergi restoran kan, so makan makan nasi goreng kampung lepas tu rasa-rasa macam awal-awal tu dia sedap tau lama-lama kepala migrain rupanya baru tu ingat rupanya dia terlebih MSG ha kesan dia tau lemak tinggi lebih lemak mengganggu daya konsentrasi dan menjejaskan fungsi otak aduh apa jadi terlebih lemak ni bahaya eh pengawet antara punca utama obesity dan mengganggu fungsi organ dalaman tubuh ha pengawet ni pengawet ikutlah pengawet apa kan? dalam ah ha. kalori tinggi risiko yang besar kepada serangan sakit jantung obesity dan darah tinggi ah ha, ini makanan je tau sintetik bahan sintetik penuh dengan kimia berbahaya penyebab kanser bahan sintetik ni biasanya dekat uh, kosmetik ah perempuan sebab perempuan komestik, uh, apa? Uh, kosmetik apa kosmetik ah uh, ubat ketiak kita tu pun ah uh, hati-hati tau Kena ambil serius. Okay. So bila kita badan kita dah terlebih, dah, dah, dah banyak toksin dalam badan. Banyak toksin. Sel-sel badan kita ni tak boleh nak, tak boleh nak apa eh? Tak boleh nak re recover balik. Kita pun tak cukup nutrient. Ha. So sel-sel kita pun mengamuk. Dah jadilah dia teruk macam ni. So jadilah penyakit paling popular di Malaysia. Cancer Usus kanser payudara, kencing manis, darah tinggi, kolesterol tinggi. Ini sebab punca dia daripada sejenis yang makan benda-benda ni. MSG, lemak tinggi, pengawet, kalori tinggi, sentetik. Ah, ha. Yang tak ambil kisah dia. Punca-punca Itulah Bila dah banyak toksin dalam badan. Inilah, ini yang benda-benda ni lah yang akan menghasilkan toksin. Benda-benda ni akan menghasilkan toksin dalam badan kita dan menyebabkan usus dalam sebab uh, usus pula menyebabkan sel-sel dalam badan pun mati, toksin pun dah makin banyak. Inilah sebabnya. Ah, ya Allah. Baik. Nauzubillah. Okey. Uh, setiap penyakit ada ubatnya. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, "Tidaklah Allah menurunkan suatu penyakit melainkan dia menurunkan ubatnya juga." Menurunkan ubatnya. Ini bukan ubat yang uh, ubat yang dekat hospital eh. Ubat ni maksudnya ada bahan ada bahan yang menyembuhkan kita. Alright. Okay, kita baru masuk healthy triangle. Banyak panjang kita ah, sembang pasal lain. Healthy triangle. Segi segi tiga kesihatan. Uh, ada 97 partisipan, ada someone beli ayam yang berat 80 gram ke atas. Eh 800 gram. Ah kenapa tu? Toxin punca penyakit. Betul. So healthy triangle, ada kita ada satu segitiga. So siapa siapa ada pen, ada buku semua tu tulislah. Ni benda ni penting tau. Ini ilmu tau. Kita kalau nak sembang dengan customer, ada so ada jenis yang macam kita kita nak bagi tahu customer kita nak suggest produk untuk dia, kita pun tak tahu apa apa benda kepentingan contoh apa apa tu detox. Kita pun tak tahu yang aku tahu dia cuci usus. Ah, ha. ha, nutrisi, aku pun tak tahu apa nutrisi tu, kat mana, tang mana, eh, malu apa ni, pelik betul. Ha. So kita FBO bila masuk kelas, kita, benda ni lah utama. So Mazna ni yang tak ada apa-apa zero pasal kesihatan, bila masuk healthy triangle ni, terbuka mata, terbeliak, eh, terbeliak mata, terbuka mindah. So tahulah macam ni. So ada contoh kalau kita jumpa customer ke, dia nak, dia nak sehat, aku nak sehat ni dek. So apa produk yang uh, uh, yang baik untuk diri diri akak ni ah, macam tu lah. Apa yang baik untuk diri akak ni sebab akak tak sihat ni. Lama dah akak menanggung, 20 tahun dah akak menanggung sakit ni. Ha, ah, so buka kertas, ha, ah, buat dia segitiga macam ni, expand. Apa detox, apa ni, apa ni, apa ni. So malam ni kita akan sembang. Alright. Kalau segitiga kat atas ni kita ada detox. So segitiga ni penting lah. Kalau kita amalkan segitiga ni, uh, tak payahlah kita pergi hospital. Ayah pergi jugalah. Tapi aa, tak akan pergilah macam tu. Maksudnya kita pun dah menjaga badan kita. So rasanya sakit pun tak datang dengan kita. Kecuali orang yang, yang diuji lah. Maksudnya kita dah menjaga. Faham? Aku cakap apa ni? Alright. So contoh kalau kita dah jaga metabolism kita, detox kita dah cukup nutrisi, kita dah ada sistem imunisasi, pengaliran darah kita dah baik. Ah, ha. agak-agak kita boleh terjebak ke ke hospital? Tak ada. Hospital akan kosong bila kita mengamalkan ni. TikToks. Alright. Oh, macam tu eh. Hospital akan kosong bila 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 orang Malaysia mengamalkan healthy triangle ni. Tak payah orang Malaysia lah. Diri kita sendiri dulu lah kalau kita buat aloe vera pun kita minum sebotol apa sebotol sebulan amah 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 alright pertama metabolism metabolism alright kita next apa itu metabolism eh tahu tak apa dah ni fungsi dia kenapa ada apa pentingnya healthy triangle ni untuk kita untuk kita mengelak pergi hospital macam itulah dia punya ayat kampung ataupun ayat ayat bandar dia untuk uh, untuk kita sehat sejagat ha, macam tu. Alright. Okay ini healthy triangle detox. Apa detox? Membersihkan usus dan kolon. Apa produk detox kita yang paling famous, yang paling terkenal? Ada ni sekawan, eh, empat kawan ni. Ni tak ada Malaysia ni. Tak apa, kita, kita tutup dia. Okay, ni aloe vera gel yang paling terkenal. So dekat apps kita dah boleh beli banyak-banyak. Aloe Neta, Aloe Vera Neta baik untuk kita punya aa, hormon wanita ke, aa, untuk mencantikkan muka kita berseri. Aloe Vera untuk usus kita yang paling utamalah sebab ni dia Parti dia memang aa, padulah macam tu padulah dia. Sebab tu orang yang buat aloe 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 8 eh aloe ad tu ambil yang ni terus segar bugar, mata terbuka. Ini untuk buah budak dia rasa manis. Peaches. Ada semua ni ada kecuali yang ni. Kita tutup sikit. Ini tak ada. Okay. Kita punya bila sebut aloe vera. Eh. Eh eh Okay. Kita tahu kita punya organ-organ detox ni hanya usus. Hello. So malam ni kita tahulah apa ada satu, dua, tiga, empat, lima. Ada lima organ-organ detox. Okey, saya nak explain. Ini yang jenis uh, pada pada uh, pada FBO yang jangan gelabah dulu. Kita kita tahu dulu sikit-sikit eh. Organ, organ detox. So organ organ detox yang paling besar, organ paling besar dekat manusia apa? Komen sikit dekat chat. Organ yang paling besar. Orang cakap organ paling besar ke? Organ ni. Ada tak uh, maaf Uh, kenapa minta maaf. Okay. Okay. Uh, hospital kena pergi juga buat regular medical check up. Oh, Why say? Betul. Pergi juga hospital. Nak juga kan? Kalau kita nak pergi universiti pun kita kena check juga kan. Regular check up memanglah kena kan. Maksudnya kita kita tak payahlah pergi hospital sebab-sebab yang sepele kan. Macam demam kan. Macam demam. Kan? Macam apa macam macam malas ah, macam tu kan ataupun itulah benda-benda yang sepele tu tak ada lah ah, demam apa lagi ah? yang biasa muntah apa tercirit kan itulah tapi benda tu ah, macam tu lah kalau kita yang uh, regular check up tu memang kena lah betul tak okey jawapan korang kulit Ya Allah, kenapa korang bijak sangat ni? Terbaik. Saya bagi thumbs up. Betul, kulit. So bila sebut kulit paling besar, di uh, kulit organ yang paling besar, so ada orang yang dalam bila dah minum aloe vera, minum aloe vera, minum aloe vera, so healing crisis dia dekat kulit. Tertonjol lah dia punya apa, eczema terkeluar, apa lagi? Ada ruam-ruam naik kan? Bila minum aloe vera seminggu tu, naiklah ruam-ruam dia, satu badan, satu satu muka ni lah kulit, semua bagian kulit ni dah timbul semua dia punya Ruang-ruang uh, Sebenarnya Kulit pun salah satu Organ detox ha, So dia akan keluarkan peluh air Kat situ lah, garam dan toksin So bila kita punya kulit dan naik ruang Ruang tu sebenarnya banyak toksin Dekat bahagian kulit kita ha, Sebab tu bila kita dah Healing crisis macam Healing crisis macam apa ya ha, Eczema tu minum air banyak-banyak Supaya peluh kita keluar kan kalau boleh kita minum peluh-peluh kita keluar, detox dah, semua toksin dah keluar barulah kita pulih. Setuju setuju ke setuju? Siapa yang mengalami a uh, ni bagi yang kulit dia. Kenapa pukul Jerawat. Oh, ya, betul, jerawat pun tertonjol. Ah ha, yang yang tak pernah eh tak ada yang jerawat. Betul, jerawat pun tertonjol, terbonjol. Apa terbonjol ni? Betul. Sebab salah satu kulit. So jangan gelabah kakak-kakak, abang-abang, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jangan gelabah sebab kita dah tahu dah. Kulit ni salah satu kita punya organ detox yang paling besar lagi tu. Okay, sebelum, lepas ni kita boleh explain lah dengan customer. So kalau customer cakap, adik saya dah naik ruam dah. Tak pernah-pernah ni dalam semua hidup naik ruam lepas minum aloe vera. Lepas tu kita explain, kita dah ada ilmu, kita pun kita pun taib dengan penuh yakin buat voice note. Akad sebenarnya kulit adalah organ yang paling besar dan itu adalah organ yang uh, detox. ah ha, begitu. Betul tak? Mas nak cakap macam lecturer. Okay. Okay, yang seterusnya hati. Hati bertanggungjawab terhadap kebanyakan fungsi detox, pencernaan, metabolism, lemak. Ah, ha, so kalau tak ada hati, susah juga. So hati ni pun ada juga fungsi dia. Eh? So yang seterusnya paru-paru, uh, paru-paru pernafasan menyotoksikkan karbon dioksida berlebihan dan gas-gas yang tidak diperlukan. So kena juga ada paru-paru. Kalau tak ada paru-paru tak boleh nak pump lah kita punya ni eh. Pas. So buah pinggang pun saya di Kebanyakan buah pinggang ni dia part darah lah So dia akan cuci darah, menapis darah, mengeluarkan toksin Air untuk membentuk membentuk air kencing dan perlukan air yang mencukupkan ha. So dia uh, dan usus besar, usus besar ni baru kita cakap detox usus besar. Okay, organ detox juga usus besar. Toksin yang berlebihan memerlukan serab, apa, serabut yang cukup untuk penggerakan usus yang besar. So, dekat dia cakap sini memerlukan serabut yang cukup untuk penggerak, pergerakan usus besar. Serabut ni kat mana? Eh? Serabut ni serat kot. Kenapa serabut? Okay. Dia memerlukan serat lah. So, kat mana ada banyak serat? Dekat aloe vera. Eh, kenapa awal ni cakap? Tapi betul lah aloe vera. Kan? Dah tahu dah organ-organ detox ni? Okay, terima kasih semua hebat berlaku. Okay. Alright. Aduh. Apa benda ni? Okay. Okay, ini dia. Fakta. Fakta lagi benar, lagi betul. Ni fakta ni biasanya semua orang nampak ni gambar ni. Dekat mana? Dekat buku. Buku smile eh. Tapi ada orang nampak dia tak tahu nak guna buku ni. dia tak tahu nak guna part ni. Eh, apa ni? Kenapa usus ni? Ah, ha, ni lah. Inilah kena, kita kena bagi tahu lah kan. Lepas kita dah bagi tahu organ-organ detox ni adalah antaranya adalah usus. Ah, ha, kita sembang lah usus tu. Kenyataan 90% daripada penyakit pada hari ni bermula di usus besar. So setiap orang ada usus besar. Kalau tak ada usus besar, dia memang dekat hospital lah. Sebab tak ada usus besar ni susah juga. Eh? makan pun usus besar ni penting tau. Apa yang kita makan tu dia jadi najis lah. Tapi kalau tak ada usus ni, apa yang kita makan itu yang keluar. Baru-baru ha, ni Mazda ada customer yang dia nak cuba dia nak cuba aloe vera, tapi orang tu dah ada dah ada aloe apa dah ada kanser usus stage 4. Bila tengok bila dengar dengar dia tak ada usus dah, dah kena potong dah. Aduh macam mana nak minum aloe vera ni? Aloe vera dia kena ada usus juga ni susah. Siapa tak ada usus? Semua ada usus. Kecuali pokok. Ha, pokok pun tak ada usus. Ha. Okay, bila fakta dah cakap 90% penyakit datang daripada usus. Ni kita tengok ni. Eh. Ada berapa usus ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eh. 6 usus. So ni ada nama dia normal kolon ni adalah usus uh, usus kebanyakan. Eh. Kebiasaan yang usus normal ni adalah bayi. Bayi. Bayi bayi, baby. Ah, ha, baby. Baby. And then yang ni prolap pora macam mana sebut ni? Prolapsus. Prolapsus ni tengok keadaan dia. Usus ni macam macam terjatuh kan. Macam berat je, macam macam jatuh je. Ha. Maksudnya usus ni banyak toksin. So kalau kita nak tahu kita banyak toksin ke tak? Hai, nak tahu ah ha, minum aloe vera tu. Kalau rasa masam ah ha, bertoksinlah. Kalau rasa bertoksin ah ha, inilah usus kita. Kan? Jangan gelabah. Inilah hakikatnya. Okay. Uh, mana dah? So ni usus divertikula. Ni usus ni ada ada apa Ada bentuk macam pokok lah. Mazal tak tahulah ni pokok ke apa. Tapi dia macam, macam cendawan kot. macam pokok pen lah. Macam pokok pen So kalau pecah ni boleh menyebabkan kanser usus. Ah, ha, sangat bahaya, sangat bahaya. Ni kat tengok-tengok kalau kanser usus. Ya Allah. Nah, ni ni ni. Spasm, spasm eh. Spasm ni tengok usus dia mengecut. Mengecut dan terpintal. Ni bila orang yang ada masalah sembelit. Ha, ada masalah sembelit ni. Bahaya ni kalau orang sembelit yang teruk boleh potong usus tau. Potong usus ni. Ha, susah. Lepas tu sambung kat situ. Alah, makin kecil usus dia. So ni pun bahaya. Ha, daripada kita punya masalah ni lah pemakanan kita. Ha, ini pula belon sigmoid. Belon ni belon. Usus besar ni menjadi belon kat sini. Usus besar jadi belon ni bila orang yang sejenis uh, suka makan uh, apa nama dia tu? Fiber. Fiber eh. Fiber serat. Uh, contoh macam fiber Ataupun serat Fiber julap Apa nama Bahasa Inggeris dia tu Laxative eh Laxative ke Tak tahulah dia Orang sejenis uh, Makan pil uh, Makan inilah, ni lah uh, Fiber julap ni Boleh menyebabkan ni Bahaya tau Bahaya kalau Kena usus kita macam ni Boleh Boleh potong ni Okay Ni pula usus Stricture Stricture Tengok dia macam macam terikat. Macam macam uh, macam ni satu macam kecut, uh, Bagian bahagian ni pun kecut. Kecut ni sejenis orang yang makan bersulam air. Ah uh, makan bersulam air macam mana tu? Uh, makan makan satu suapan, ambil air. Makan suapan air, Ma kenyang air lah daripada makan. Ni ni kesan ni orang yang jenis apa? Sebab kalau sepatutnya apa yang kita makan tu dia kena kunyah sampai 40 kali. Ha, uh, sunnah Nabi kan punya kena 40 kali. Jajak-jajak sampailah sebab usus kita ni dah banyak kerjalah. So kalau kita ni sejenis makan nasi mentelan je, ha, jadi kerja-kerja usus ni pun jadi banyak. Jadi macam itulah lah. Dia pun macam fed up dah dengan kita jenis yang bersulang air, dia pun dia pun balas dendam, dia buatlah tersekat macam ni. susah ha, susahlah kita, sakitlah kita, kan? So kita tengok ni fakta daripada Dr. H. Lot dia cakap daripada 22000 orang yang dia buat uh, operation tak ada satu pun yang tak ada satu pun yang dia jumpa uh, usus besar dia normal macam ni ha daripada 22000 ha tengok kalau dia, mungkin dia akan tengoklah daripada 98 orang ni tak ada satu pun yang usus dia normal sebab apa sebab dia tak minum aloe vera ha <laughs> So kita tahu dah punca kan. 80% penyakit datang daripada usus. Dan Fatah tu tau, fatah Sebab usus ni adalah perumah, yang perumah tuan. sakit. Yang tangan merah tu mana sudah. Okay. Pesan toksin kepada badan manusia. Ini toksin. Toksin dekat usus kita. Pertama dia macam ni kan. Ini masa umur kita setahun lah. Makin meningkat umur 20 tahun. Ini tak pernah sebetulnya meningkat 30 tahun ah merebak sampailah ke ni sampai badan sebab itulah bila ada ah, ada artikel dia cakap umur dah 30 tahun ke atas wanita wanita umur dah 30 tahun ke atas dia sangat-sangat perlukan suplemen sebab badan dia dah, tak boleh nak support dah so maksudnya dia perlukan nutrient. Tengok-tengok right. ni ah ini kesan dia eh jangan main-main dengan toksin apa yang saya sembang ni inilah fakta. Inilah punca segala punca penyakit. Ha? Punca daripada segala penyakit. Jangan cakap saya sakit, sakit ni sebab ada orang sihir. Itu eh, Allah Alam lah. Tapi kita ni memang ha, itu Allah Alam. Itu setiap orang lain-lain. Tapi eh, bila perhati-perhati rupanya kita makan pun aa, aa, tak jaga pemakanan kan. Kita makan pun makan apa. Ah Makan-makan sedap-sedap. Yang eh, tak pernah detox lah kan. Eh, kalau kita detox insyaAllah kita akan sihat. InsyaAllah kita uh, tak takkan ada reason lagi kita untuk MC. Ya, kita akan sok mo kerja. Gitulah. Okay, ini proses pembersihan bah pada usus. So ini usus kita, usus kita ni. Ini usus baby, ada nampak tak baby eh? So bila baby eh, usus baby bersih, so ini makin meningkat umur. Hai, makin meningkat umur, lepas tu uh, di, apa, toksin pun uh, tersekat dekat kita punya Vili, Vili eh. Vili usus kita. Usus kita ni macam ada rumput-rumput tau. Macam ada jejari. Tapi jejari kecil. So dekat jejari tu, dekat celah-celah tu. Ah, ha, Kalau kita ah dekat celah-celah tu lah yang akan tersekatnya toksin dan segala aa, makanan yang kita makan yang tak boleh nak dibuang dan tersekat di celah-celah tu lah yang boleh menyebabkan kita sakit. So bila ni keadaan dia orang migrain. Migraine. ah ha, dia migraine ni sampai sampai dia, dia tak dia tak tahan dah migraine dia teruk. Tengok bila tengok bila kita scan dia punya usus oh rupanya betoksin. Sekali sekali dia minum aloe vera. Habis aloe vera tu masuk celah-celah celah-celah je jari usus tu. Ah, ha, so bersihlah. So hilanglah migraine kita. So kembalilah kita kepada baby. Oh, bukan. Usus kita pun dah jadi sehat. Okay. Next. Sikit lagi, sikit lagi. Saya nak, saya ada kejutan tau. Saya ada kejutan untuk uh, semua 96 peserta. Saya nak tunjuk testimoni saya. Ah, ha, saya tak cerita lagi kan awal-awal macam mana testimoni saya. Okay Bila kita tahu pasal aloe vera, kan kita cakap ada 4 jenis a uh, produk detox, aloe vera, aloe vera, aloe nectar, aloe peaches kan. Alahai. Ni ini adalah magazine apa eh kan, majalah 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 produk suplemen yang the best and popular dekat dekat mana eh dekat Jepun ha di majalah dia tak adalah bahasa Melayu memang kena bahasa Jepun lah kan kita pun tak tak faham sepatah haram dia tapi kita boleh baca gambar ha kita bila tengok gambar dia ni eh macam ada caklang botol dia kuning tutup dia warna coklat tapi dia macam tak macam botol kita. Ah ha, ni adalah botol dekat Jepun ni special eh. Sebab dekat Jepun ni dia ni satu liter, ini dua liter. Ha. Sebab orang Jepun sehari minum dua liter aloe vera. Ha, orang Malaysia sehari ha, sehari minum minum satu tudung aloe vera. Ah ha, kita kena minum lah lebih daripada ni. Ada ada Ustaz Sofian tu dia cerita. Dia cerita Kinoha. Kinoha, Kinoha Naruto bukan. Kinoha je. Dia dia cakaplah itulah yang ni. Dia cakap uh, kenapa uh, uh, berapa hal ramai dah dekat Malaysia. Kahal Delan. Sode. Sode eh. Sode. Tengok result dia orang. Ha, tengok result dia orang ni. Result Tara. Macik tertua. Eh bukan macik, nenek tertua. Ha, siapa nama dia? Mazda ada Google. Kinsan Ginsan. Ginsan Ginsan. Kinsan Ginsan. ha, orang tua yang tertua. Uh, nenek kembar yang paling tua di Jepun minum aloe vera gel forever setiap hari. Tengok satu satu botol ni dua liter ni dia orang minum lah. Tengok orang tertua tau. Tengok ni mana nah, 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 oh ini umur dia orang. Ini dia orang meninggal eh dia orang meninggal ah ni. Umur dua seratus, seratus tujuh dengan seratus lapan. Ini Dora meninggal ni 100 ni kalau ikutkan kalau hidup lagi ni dah dah 100 lebih dah eh, ni 100 ni 120 macam tu eh 122, 121 kan eh? 100 weh nama ni hidup eh 130 ni bertahan lama orang Malaysia orang oh, Malaysia kita kita ambil yang paling dekat lah, Malaysia lah kan Malaysia kan umur dah 20 20 25 28 taklah banyaklah meninggal meninggal masa usia muda sebabnya uh, kalau aksiden tu tak apalah dia memang uh, meninggal sebab aksiden meninggal meninggal sebab uh, jatuh bangunan tu tak apalah jadi kita kita skip lah dia tapi yang banyaknya meninggal sebab penyakit Doi. kan ada ada seorang ustaz tu tah dia ustaz mana dia ada cerita uh, ada saya ada tengok satu satu post status post dekat Facebook Abang Zahari Uh, dia ada cerita uh, ustaz tu dia ada ada 6 kawan dia dia ada 6 orang kawan dia dan 4 orang kawan dia tu dah meninggal 4 orang ke 5 orang dah meninggal dan daripada tu ustaz tu sebutlah kawan aku yang pertama tu dah meninggal sebab kencing manis yang kedua tu kencing manis yang ketiga tu sakit jantung yang keempat tu buah pinggang ha huh? ustaz tu sebut kawan dia meninggal tak ada pun meninggal sebab aksiden ke apa meninggalnya tu sebut-sebut dengan penyakit. Ha apa lagi? Ah uh, uh, siapa eh uh, siapa siapa pernah tengok. Yeah. Abang Zahari tu ada. Ah uh, bolehlah tengok dia punya ni. Facebook. Okay K Kalau kita sembang manusia uh, ada juga uh, aiwan-aiwan yang tercinta lagi seksi ni pun minum aloe vera. Tengok betapa manusia ni dia sayangkan kucing kucing pun dia bagi aloe vera. Oh, ada dalam group ke? Dalam group user saya, ada dalam group user saya tu dalam ada customer lah dia orang sembang. Ah uh, biasanya tanya lah Biasanya kalau bagi kucing minum nak bagi aloe nak bagi berapa berapa liter eh? Baik baru ada orang komen lah, ada orang uh, uh, balas balik dia punya ni. Mungkin sebaiknya bagi 120 liter, eh, mililiter, mililiter se sehari. Banyaknya dia bagi. Rupanya bagi bagi sajalah setudung apa eh. tudung eh tudung macam ni macam kita punya anti ni dia bagi satu tudung ni ah ha, bagilah minum kat situ kan eh. kalau yang sayang kucing tu tengok kalau sayang kucing hiduplah dia lama ha, macam siapa nama kucing ni spike eh spike spike hidup adalah ha, hidup yang lama ha, Hidup lama Sebab tuan dia sedar tak sedar Bagi dia minum aloe vera dalam minuman dia ha, Dia pun pelik Eh kenapa kucing aku ni Lama juga dia hidup macam sebaya aku dah Rupanya baru dia sedar Dia bagi kucing dia aloe vera <laughs> Korang boleh buat macam tu lah <laughs> Bawa kucing korang dah sampai tu Okay Bila kita sembang Kita punya aloe vera Rupanya aloe vera kita ni berhas ni lah aloe vera kita. Woo. Aloe vera terbesar. Aloe vera terbesar di dunia. Luas uh, luas dia luas se seluas peta dua kali peta Singapura. Ah, ha, besar ni lah. Ni kalau kita perhati lama-lama macam macam pokok nenas juga tapi bukan. Pokok nenas, bukan pokok nenas. Ini adalah aloe vera. Maksudnya besar lah kan? Besar ni. Tengok, uh, tengok kita punya makcik ni pegang. Ni kalau kalau so, apa? Kalau lempang muka kita dengan ni dengan pelepah aloe vera ni mati ni, pensan ni. Mana ni? Tengok. Wah, tengok dia punya kilang. Kilang ni bersih tau, bukan main. Tengok dia punya dekat kilang pun orang pakai mask, pakai uh, ni penutup telinga, pakai apa? glove. Ni nak cakapkan bersihnya susah tau nak dapat logo apa logo apa entah nama dia tu alloy alloy science eh aisc alloy international science Culture tu sebab kita ni tengok kita bersih sangat menjaga tengok dia punya a uh, pengkaji ni a uh, researcher apa nama scientist dia pun tersengih dia ha masuk kenapa dia tersengih maksudnya dia happy happy buat buat for, apa buat aloe vera ni ha happy ni kilang kita, kilang kita besar tau kilang kita ada kargo kita ni inilah kargo yang kargo, kargo-kargo inilah yang hantar kita punya RTC tu dengan aloe vera kita Ya, lepas tu sampailah dia ke Malaysia ha, ni kita punya botol, botol kuning ni kita punya apa eh kita punya kapal kapal tetanik kita tapi uh, ada cap helang ha, okey inilah So kenapa kita punya produk lambat sampai sebab kita punya kita punya kapal ni akan pergi satu-satu negara dan satu-satu negara mesti melalui aa, sekatan dia macam kita lah kita nak pergi pergi luar negeri ah ha, pergi contoh kita nak pergi pahang kita akan ambil masa yang lama ambil prosedur betul tak ambil lah buat apa buat buat aa, buat permohonan dekat aa, polis balai polis kena sediakan aa, IC semua So, kena tepet borang. So, kita nak lalui sekatan-sekatan tu, kena check ini, cap ini, kena tanda tangan ini, kena gambar diri. So, benda tu ambil masa. So, pandemik ni, uh, dia jadi luar biasa bila keadaan macam ni lah. Oh, jangan kecewa, jangan kecewa. Uh, InsyaAllah forever ni adalah satu rahmat daripada Allah untuk kita. Alright. So, we are the world. Okay, ni kita ada, ni lah besar ni macam ni kita punya bila cakap kita punya aloe vera ni, aloe vera. Aloe vera kita ni, ad, aloe vera ni ada 400 jenis tau. 400 jenis, 400 jenis, 400 jenis lebih lah. 400 jenis lebih aloe vera ataupun lidah buaya. So hanya lima saja, lima jenis saja yang boleh masuk dalam badan kita. Yang selebihnya adalah racun. Sebab dia ada latex ke apa. Kan? Right. So latex tu yang boleh buat kita racun lah. So Daripada lima jenis tu Forever ambil yang terbaik iaitu Aloe Barbadensis Miller. Aloe Barbadensis Miller inilah yang kita tengok besar ni. Kan. Wow, besar oi. So contoh Forever ni ada ada video yang apa founder kita ada cakap kan. Founder kita ada uh, uh, Dr Rex ada ada case yang sebelum-sebelum ni kan. Uh, aloe vera uh, aloe vera mati eh, mati sebab uh, perubahan cuaca. Kesan daripada perubahan tu Dr. Rex sayang kepada FBO Dia pun ber, apa, luaskan kita punya aloe vera ni Sampai ke Mexico, Texas semua ha. So dia akan jadi backup lah So apa-apa jadi kat sini Ada backup kat sana ha, Tengok founder pun sayang kita Alright ini kita punya aloe vera Okay Ada test Uji IQ siapa lagi power So Mazna nak tanya, ada berapa RTC dalam gambar ni? Bagi dekat ruangan chat, komen sikit. Ada berapa RTC? Siapa dapat bagi jawapan dia, saya bagi saya bagi sarang eh. Tiada suara>, <tih ada> suara? Serius lah. Tiada suara? So ada berapa RTCI? Hello. Ah uh, semua dengar ke? Ada berapa participant ni? Ada 90 ni. Ada 6, ada 7, ada 5. Ah uh, ada berapa? Ada 7 ketoi. Ah uh, jawab lagi, ada berapa lagi? Ada 6. Ada berapa lagi? 6, woi. Hai, uh, siapa jawab dengan betul? Ada 7, ada jawapan dia adalah ada sepuluh ke apa? Ha, kenapa Kak Raja sepuluh jauh ke? Ada tujuh. Ha, ada tujuh. Siapa jawab lebih tu macam pelik pula. Tujuh di luar satu di hati. <laughs> ada tujuh. Ada tujuh botol RTC. Semoga tujuh-tujuh ni kita akan dapat masuk. Ada tujuh ya. Tak ada sepuluh, tak ada enam. Ketujuh ada sini ah. ni ada satu ni itu selit dekat nama lama tu. Okay, terima kasih komen semua hebat. So uh, saya bagi hadiah kan, saya bagi hadiah sarangnya, saya bagi papapapap. Okay, next dah dapat tujuh botol hari ni. Wow hebat Hamka, saya dah dapat sembilan botol Lari Okay kita next itu dia. So next adalah pengaliran darah, pengaliran darah pengaliran darah kita RTC. <laughs> Sembang RTC. So, jom kita kecoh. RTC. So, bila sebut 80% penyakit datang daripada usus. So, 20% datang daripada salur darah. Salur darah kita. So, ini salur darah kita. Tak kenal maka tak cinta. Ni siapa? <laughs> Okay, ni salur darah. So dia, dia, ada ni, kita punya, dia ada dua benda yang salur, saluran kan. Ada, bukan saluran lah. Kira pengaliran lah. Ada usus dengan salur darah. Eh, usus dengan salur darah kan. So kalau us, kalau apa ya. Eh? Kalau salur darah ni, kalau dia ada, kalau dia, macam kalau contohnya, kita sakit, salur darah ni dia tak bagi signal tau. Dia macam contoh kalau usus, kalau usus kita tersumbat, kan, kita akan rasa jugaklah sakit perut ke, kan. Kita akan rasa macam uh, macam sakit pinggang ke kan ataupun macam eh kenapa aku seminggu macam tak tak membuang. Ah, ha, kita pun dah dapat detect dah macam tu, kan, ha, betul. Kenapa sih rupanya aku ada problem dekat usus. Ah, ha, tapi salur darah ni dia tak bagi signal. Dia tak bagi uh, lampu merah yang lilap-lilap tu. Tenet, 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 tenet. Tak ada. Salur darah ni, bila dah tahap sampai kita dah 70% tersumbat, ha, kita dah dapat kesan kebas-kebas, ha, barulah kita tahu rupanya kita punya salur darah dah tersumbat sampai tahap ni. Ha, dan dia tak ada signal tau. Ha, ni hati-hati ni. Ha, grab cepat-cepat RTC tu. Ada masa lagi. Bah, ha, pukul 11. Harap cepat-cepat. Nah. Okay ni salur darah apa salur darah kita yang ni arteri normal arteri normal lah tak ada cantik lah kan kalau kalau darah kita mengalir dekat sini pun macam uh, smooth je lah so sikit-sikit bila dah kolesterol lemak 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 jahat ni dah semakin merebak merebak kan kita pun macam biasa makan lemak kan eh, lemak santan santan berlemak batu santan lagi lemak lagi berlemak ah ha jadilah macam ni. Lalas kita pun tak nampak dah kita punya kehidupan kat situ. Macam tak ada tak ada harapan dah. Lalas kita pun sakit jantung. Ah. Ha. Macam itulah. Ha, pentingnya kita nak jaga salur darah kita. Jangan sampai macam ni, sampai tahap macam ni baru kita nak kita gelabah ayam kan. Baru kita nak gelabah nak cari apa ubat dia punca apa semua kan. Kita kena starting kena jaga macam ni lah. Alright. So bila 20% ni kita punya a uh, bapa uh, omega eh aduh mak. Ini bapa omega 3. Siapa nama dia? John Debert. Ha father of omega 3 Dr John Debert dia pada tahun uh, Forever Super Rally Phoenix 2012 a uh, kita punya Dr John Debert ni dia buat perasmian RTC tau dia buat perasmian RTC. Ha, bukan kaleng-kaleng tau. Bukan kaleng-kaleng, Forever Living. Dia kalau kita kalau kita nak launch atau kita nak rasmikan satu produk baru, biasanya dekat Malaysia kita akan ambil artis tau. Ha, contoh kita ambil artis Datuk Siti. Nak bagi kita punya apa nak nak rasmi kita punya produk obat ketiak. Obat ketiak kita kan. Macam tu. Kita guna artis, tapi Forever Living ni dia tak main. Dia memang sangat mementingkan kualiti sampaikan per, apa sampaikan orang yang merasmikan kita punya artis pun ambil dia uh, kita apa founder kita pun ambil daripada Dr John Debert. Ah ha, Dr John Debert. Do, do, Dr John Debert ni adalah orang yang menemui ataupun buat kajian omega 3 ni baik untuk kita punya salur darah. Ha, baik untuk kita punya kolesterol lah. Okey. Dia ada kisah dia lah. Kenapa Dr John Debert uh, dia ada kisah tau kenapa kita punya RTC tu nama dia RTC ah. Ha. Faham tak? Bahasa Melayu RTC tu komen sikit ah ha. bagi dekat ruangan chat. Bahasa Melayu RTC apa? Kita akan habis dalam masa pukul 10 ke. Ah, ha. komen sikit. Mana kita punya komen ni? Apa tu maksud nak Aduh. Apa anak? Apa maksud RTC? kerana saya punya chat ni slow sikit. Tak apalah. Uh, mana ni? Lautan Artik. Ah bijak dia. Bijak. Terima kasih Hamka dan Kak Raja. Kak Raja forever. Betul, Lautan Artik. So, apa kaitan Lautan Artik dengan RTC kita? Ah rupanya adalah kisah dia. Rupanya Dr John Debert Mazna, Mazna shot kan eh. Dr John Debert dengan kawan-kawan dia pergi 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 lautan artik dia pelik dong buat kajian kenapa orang eskimo ni tak mati oh, macam itulah kenapa orang uh, eskimo ni Ini orang eskimo yang duduk dekat uh, benua artik tau ah dia orang macam nilah dia orang tak adalah moden-moden sangat yang pakai apa pakai Gucci LV semua tu tak ada dia orang macam ni je lah tempat tu sejuk hmm kalau kau pakai baju kurung habis kau mati ah dia orang macam nilah pakai okay, ni lah dia buat kajian kenapa dia pelik kenapa orang-orang Eskimo ni tak ada mati sebab apa head attack ha, ah macam tu ataupun mati sebab penyakit. Rupanya bila kaji punya kaji oh rupanya dia orang ni makan makanan yang ikan yang ikan yang bersih, ha, ikan dia orang bersih, lautan dia orang bersih, udara dia orang bersih, tak ada pencemaran. Sebab tu dia orang pun sehat macam ni. Ah, ha, so ada kaitan tau. Boleh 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 kaitkan dengan kita punya Uh, lifestyle dekat Malaysia Kenapa dia orang boleh hidup dan sehat Dia orang ni makan ikan je tau, tak ada ayam Ayam tak boleh hidup dekat uh, Lautan Artik tau Kalau ada pun ayam tu jadi ayam frozen Ha, uh, bijak semua. Betul. Ha, uh, ni lah skimo. Lepas tu, uh, siapa nama Dr. Jen Dobert? Uh, Dr. Jen Dobert. Uh, dah. Do uh, Do uh, Do uh, Do uh. Dr. John Dibert ni pun dia buat kajian, dia buat test lah dekat aa, satu satu daerah ni yang memang orang jenis berpenyakit, dia nak lah aa, omega 3. Omega 3 makan-makan dan benda tu tak elok. Ni nah, ini kita punya statistik eh. Pertua nak bijak makan RTC. Ha ha. Ya, yeah, kena makan RTC sebab sebab ada minyak zaitun. Okey, ini omega 3 dan uh, omega 3 lah baik untuk kita punya otak lah. Sebab otak kita ni kalau macam kita perlukan sel-sel untuk dia bersambung tau. Itu sebabnya kita bijak. Ha. ha sebab tu juga. Sebab tu kenapa kita, kenapa orang bijak dan tak bijak ni apa? Satu, orang bijak ni dia, dia jenis kuat berfikir. Ah ha, orang yang tak bijak ni, dia, di, di, di di orang jenis malas berfikir. Itu je lah, beza dia. An. Rajin berfikir dengan malas berfikir, itu je lah. Tapi tak ada ni lah sebab ni salah satu jugalah daripada pemakanan kan daripada pemakanan kan boleh menyebabkan kita punya otak-otak tu bersambung lah apa eh? ni kita punya omega 3 ni yang top one lah tengok-tengok there are more clinical studies on the omega 3 than almost any other substance tengok omega 3 forever bukan kaleng-kaleng tau dia ambil minyak ni daripada omega 3 ni okay. Okay, next, 3C. Nutrisi ni contoh uh, a ni kalau kita biasa oh, biasanya orang ah uh, kalau saya saya bagi contoh lah eh. kalau orang jenis yang diet dia akan concern dengan kalori betul tak betul. orang yang orang yang der uh, orang yang jenis apa jenis yang menjaga diet makanan penjaga makanan dia dia akan sangat sangat concern dengan dia punya kalori makanan contoh makan ni kalori dia banyak macam ni macam ni macam ni kan orang yang ah uh, diet dan nutrisi, nutrisi ni adalah orang yang jenis ya macam contoh, Mazda bagi contoh. Uh, contoh Mazda ambil contoh ni. Apa nama dia ni? Ah, uh, uh, forever light like ultra, forever ultra protein ni. So kalau korang tengok dekat belakang dia, dia ada belakang tu Dekat belakang dia ada nutrition information. Agak-agak uh. kenapa, kenapa kena ada? dia bagi tahu nutrition information. Kenapa kena bagi tahu? Sebab nutrition information tu lah yang akan bagi tahu apa yang kita makan dekat badan kita. Ha, dia akan bagi tahu lah vitamin A, vitamin C, vitamin D, E, e. So ultralight ni baik untuk kita punya muscle lah. Baik untuk kita punya apa pemakanan, baik untuk contoh ni orang yang nak nak diet lagi sesuai, diet orang yang apa nak jaga apa otot-otot dia tu Yeah, ni orang atlet biasa athlite jangan-jangan orang biasa macam kita pun boleh juga minum tak ada masalah kan yeah, kita pun perlukan kita pun kita perlukan nutrisi yang seimbang ni madu ah ini kita dah sembang ni kan eh. madu kodak lebah ada kita ada bee honey kita ada royal jelly bee pollen so ni penting juga nutrisi sebab tu Ah, kenapa nutrisi penting badan kita? Ah, kalau kita sembang fakta-fakta pasal nutrisi ni dia. Pada umat Islam dalam surah An-Nahl ayat 68 69 Allah ada berfirman. Dan Tuhanmu mewahyukan kepada lebah, buatlah sarang-sarang di bukit-bukit, di pohon-pohon kayu dan tempat-tempat yang dibuat oleh manusia. Dan makanlah dari tiap-tiap macam buah-buahan dan tempum apa? Tumbuh apa? Tempuhan. Tempulah jalan Tuhanmu. Yang telah dimudahkan bagimu dari perut lebah, keluarlah minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat ubat yang menyembuhkan bagi manusia. Sungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda kebesaran Tuhan bagi orang yang memikirkan. Tengok. Pasal lebah pun ada. Allah pun siap. Allah pun siap. Dalam dalam Al-Quran sendiri ada khas. Ada khas nama lebah. Iaitu Anahlulah. anahlu ni. anahlu ni maksudnya lebah dia ceritalah pasal apa fungsi apa macam mana lebah ni duduk dekat mana lebah ni duduk dekat bukit-bukit ah ha. kita punya produk forever forever sendiri pun penternak penternak lebah lebah kita dekat mana gurun sonaran bila sebut gurun dan yang bestnya gurun ni ada dekat 300 3000 lebih 3 ke 5000 ah uh, debunga Ha, so lebah kita ni akan ambil dia bunga bunga tu isap, isap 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 lepas tu letaklah dekat sini madu. Ha. So bila sebut gurun, gurun ni maksudnya tempat yang musim sejuk eh musim sejuk pula. Mus a uh, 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 hujan tu tak kerap, tak ada hujan lah. Maksudnya bila sebut gurun a uh, hujan tu sangat sedikit lah. ataupun ha nah, macam tu lah. Kelembapan tu kurang lah. Betul. So madu yang dihasilkan dekat kita punya Uh, sarang-sarang lebah ni adalah betul-betul pekat betul-betul pekat le uh, likat ah uh, asli ah uh, forever ni best tau uh. macam itulah daripada bukit-bukit dan pohon kayu itu dekat lah, lepas tu dia pun makan debunga, buah-buahan, debunga semua. Kan dekat gurun Sonoran tu ada lima, ada 3 hingga ke lima ribu debunga. Oh banyak. Lepas tu di dalamnya terdapat ubat yang menyembuhkan bagi manusia. Ha. Macam mana ubat? Ubat ni lah nutrisi yang kita perlukan dekat badan. Sedangkan ada hadis Rasulullah tu ada ada kisah lah. Ada kisah antara sahabat. Dia ya, ditanya Rasulullah. Ya, ya Rasulullah ada tak ubat? Ubat yang boleh menyembuhkan sahabat aku ni yang tengah sakit. Lepas tu Rasulullah pun jawab bagi dia, bagi dia makan madu. Lepas tu bagi dia makan madu datang balik sahabat. Ya Rasulullah, sahabat sahabat apa? Sahabat sahabat anak ni tidak tidak sembuh lagi. Lepas tu bagi dia makan madu sampai sehari tiga kali. Eh, tiga kali. Makanlah madu tu. Sampailah tu akhirnya pun sehat, sembuh walafiat. Okey, bila sebut lebah kita pun ada dua jenis sumber aloe vera. Kita ada dua bahan mentah tau. Aloe vera dengan madu. Woi, produk kita ni bukan kaleng-kaleng eh. Okay, the next. Perlindungan. So, kita dah cukup. Kita dah sembang pasal detox. Kita dah sembang pasal blood circulation. Kita dah cerita pasal nutrisi. Okay, last but not least. Perlindungan sistem imunisasi. Eh, sistem imunisasi. Ha, imuni, apa, imunisasi. Bila kita perlukan sistem imunisasi perlu tak benda ni perlu sangat perlu kita perlukan uh, protection ketahanan badan kita lagi-lagi dengan keadaan kita sekarang wabak ni uh, sangat perlulah uh, apa absorbency kita ni biopolis kena makan sehari 3 biji ni pagi 3 biji ini 2 biji ini minumlah dalam 30 ml campur aloe vera oh alhamdulillah ini tak nampak lagi dia kat mana tak apa tak apa tak apa biar dia ada. Okay, kita perlukan benda ni ya. Eh. Untuk sekarang ni sangat-sangat penting. Kita punya kes positif pun bukannya uh, 200, 300 saya dah empat angka. Empat angka dia tu dah dah boleh jadi duit dah. 5 ribu macam tu. Eh. Dah, dah, jadi income lah Oh, uh, besar tau angka kita ni positif. So sangat-sangat jaga imunisasi pelindungan badan kita ni. So be properly, properly stay. Sangat perlu eh. So kita punya absorbency ni pun sangat power. Kita ada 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 campuran apa eh? Ada madu, ada oat, ada citrus, ada ada orange lah Macam tu. Ada apa lagi eh? Madu. Ada madu. Ah, betik. Betik, betik anti anti kanser. Betik. So B propolis. Propolis ni maksud dia antibiotik. Ni B propolis ni antibiotik apa eh? Antibiotik semula jadi. B propolis walaupun rasa dia tak berapa nak sedap tapi insyaallah badan kita akan rasa sedap sebab kita sehat so absorbency ni ah pomistin ni antioksidan sangat perlu untuk kita punya badan eh, untuk perlindungan kita untuk ketahanan badan kita sangat perlu ah, bila dah lengkap dah semua ni rasa-rasanya ada tak benda penyakit yang nak datang dekat kita kan eh, sebab kita dah cukup nutrisi sel-sel badan kita dah kuat kita dah detox dah, toksin dah dah lari lintang pukang. Kita dah bagi nutrisi kita, badan kita dah cukup nutrisi kan. Untuk kita jadi cukup badan. So blood circulation kita, kita dah ada aloe apa, dah ada artisik minyak, ikan kita makan-makan. So kita ada perlindungan ni semua. Ha, cukup. Cukup. Dah sakit pun tak ada. Tak payah, tak payah nak cari ubat. Kita makan ni, amalkan ni je. Yes. So be properly. Ha. Mazna, apa apa ada tak cerita, ada tak cerita di sebalik kenapa nama dia Be Propolis? Asyik cerita artis je. Okey. Be Propolis ni adalah daripada Leo, Leo Lebah. Ha. Dia tak? Leo Lebah ni, Leo Lebah ni lah yang ada kisah tau. Ada seorang a uh, saintis, tak tahulah dia ni saintis ke apa. Dia ada seorang ni uh, dia buat kajian ni buat masalah bukan buat kajian je lah. Orang-orang orang-orang zaman-zaman zaman-zaman Firaun kalau nak kalau nak apa eh? Apa? Eh, mumia nak buat mumia kan? Supaya mumia tu tahan tahan lama, dia orang akan saluti mumia tu dengan mumia tu dengan propolis. Ah dan ada juga satu kajian tu aa, seorang seorang pacik entah, pacik ya dia ada bangkai tikus tu dia aa, sarang lebah tu dia sarang lebah tu dia belah dua. Lepas tu dia letak bangkai tikus dekat apa? dekat sarang lebah tu dekat tengah-tengah and then biarkan dalam 6 minggu macam tu lah. 6 minggu, sebulan, dua bulan macam tu. Lepas tu dibuka semula aa, sarang lebah yang ada bangkai tikus tu. Bangkai tikus tu still sama. Ha. Bangkai bangkai tikus tu tak ada tak ada rosak pun, tak ada mata tercabut pun, tak ada still elok lagi lah. Macam awal-awal tu. ah ha, maksudnya ada ada protection lah. Maksudnya lebah tu ada protection maksudnya kuman tak dapat kuman tak dekat dengan kita. Kuman ke apa bakteria ke virus ke tak dekat dengan kita sebab ada propolis. Sebab tu lah propolis ni ada dekat kita punya bio propolis ni. Selain bio propolis dekat produk mana lagi? Ha ni soalan. Dekat produk mana lagi? Selain be propolis ni ada propolis. Ha gitu. Chat sikit. Kita punya kuiz bijak. Siapa siapa paling bijak dan power? Selain selain produk be propolis ni, produk apa lagi yang ada propolis? Okey, Cik Fika bijak. Ubat gigi kita. Tapi apa nama dia? Bright tooth gel. Macam tu eh? Bright tooth gel. Bright tooth gel. Betul. Bright tooth gel. Sebab tu kita gigi kita ni protect daripada macam-macam bau. Contoh kita dah makan belacan dah. Makan belacan tu dalam lima keping belacan kita makan. Lepas tu kita ubat, guna ubat gigi Bahu kita. Bahu, bau kita. Bau ubat <tid> gigi. Tak ada bau. <tid> Sedap je bau gigi kita. Lepas tu asa elok kita letak ubat gigi. Ah ha, Betul. Propolis cream. Okay. Bijak. Ada dua. Ha, nafas segar. Ada dua, ubat gigi, apa lagi? Propolis cream, ada lagi tak silap satu produk tu. Ada oh, propolis. Okey, semua bijak eh dalam ni. Hebat-hebat belaka ni boleh cakap dah dengan customer. Okey, ni ber propolis. Dah tahu dah. Okey, ni last but not least. Ni kita ada berapa partisipan lagi? Sebab nak tunjuk testimoni. Okey, ni kalau kita tak ada bajet pun tak apa. So kita ambil mana yang penting, mana yang ada bajet. Contoh kita perlukan aloe vera. Ambil aloe vera dengan kita punya uh, RTC. Ini yang basic lah. Right. kita perlukan benda ni. Kalau orang yang tak ada bajet, kita boleh suggest customer macam ni. Contoh kalau customer tu, uh, bajet dia luar biasa, maksudnya kira dia ni ada orang yang have-have lah. Ya, betul Kak Yusrita. Ya, kami bijak. Betul, semua bijak dalam ni. So kalau customer tu uh, luar biasa kaya, kira orang have-have, so boleh suggest dia beli produk ni. Bagi dia cuba. Uh, ambil aloe vera, uh, ambil aloe vera dua, biji, uh, dua botol. Ni satu botol. Ni ambil satu-satu, ambil satu-satu ni satu, satu. Cukup terus VIP. Ha, orang ada bajet. Terus amalkan. Memang akan confirm orang tu akan rasa sehat belaka. Alright. Okay. Ni kita punya testimoni. Testimoni. Okay. Siapa kenal ni? Uncle ni, uncle Uncle, artis, retis Ni kalau siapa sejenis yang tengok Suka tengok hari Sabtu, hari Sabtu Dalam pukul 10 malam Adalah cerita Cina ni Cerita Cina macam ni kan eh? Kungfu-kungfu semua ni ha, Kenal lah artis ni So tengok muka dia before ni Dah eh? tengok ada botol aloe vera ha, Before ni dia muka dia banyak kerudut Banyak-banyak eh? sedih banyak-banyak kerudut Lepas dia minum aloe vera Banyak-banyak muda Kulit dia pun flawless Kan Tengok Muka dia pun flawless Siapa nak macam ni ha, Minum aloe vera Sebab tu lah orang Jepun Minum aloe vera dorang, Muka dia flawless Kulit dia naik seri Tengok Tengok muka dia Pucat je tau Kalau tak minum aloe vera Lepas dia minum aloe vera Wow Segar Kulit dia jadi warna merah Kan macam tu. Kita pun akan jadi macam ni Okay next, kita punya testimoni. Ah, ha, JLT kita Daripada di, ni awal-awal lah, awal-awal dia Awal-awal bermula di Forever Haa badan besar, cabi-cabi macam tu, sekarang Tengok kau, retis Retis, retis dia banyak, retis Facebook, retis TikTok, retis IG Semua retis, tengok ada testimoni sendiri Ni daripada berat 80 sampai lah berat sampai 60 kan. Tengok perubahan tu. Kat mana perubahan tu? Apa punca dia? Apa? Dengan tu lah. Kita buat segitiga tu. Tiga segi. Apa? Segi. tiga ah, Segitiga kesihatan tu. Ah kita akan jadi macam ni lah. Sihat. Uh, ah, ini testimoni Mazna. Mazna nak tunjuk. Mazna nak tunjuk. Boleh tak? <laughs> Malulah nak tunjuk. Okay, saya cuba tunjuk diri saya yang sebelum. Ini Mazna. Ini Mazna masa kerja penapis air. Tengok muka. Muka samban. Muka masa ni, ya Allah. Kulit muka. Banyak jerawat. Banyak bintik apa. Banyak jerawat kecil-kecil. Apa? Uh, blackhead, whitehead semua ada kat sini. Tak pakai sunscreen tau. Mazda tak pakai sunscreen. Mazda tak pakai tak pakai skincare, aku lantak engkau lah. Lepas tu Mazah kerja, Mazah kerja tak tak pakai, tak naik pun, tak tak naik kereta tau. Mazah kerja dua tahun dekat penapis air, Mazah naik motor. Lepas tu naik motor tu pun tak pakai helmet tau. Aduh. Sebab di dekat je lah, rumah, di perumahan kan. Di satu taman tu Mazah naik motor je lah, pergi sana, sana, sana. So, Mazah tak kisah sangat. So, tak pentingkan sangat uh, kecantikan lah. So ini Mazna selepas ni tengok tengok tangan Mazna, tangan Mazna golap ni, golap legam macam tu, tengok tangan putih melepak. So siapa siapa yang kena Mazna masa kerja penapis boleh nampak lah. Boleh nampak perubahan Mazna dan ni Mazna. Wow. So cantik. Okay. I, saya tak puji diri saya tapi saya alhamdulillah saya kena saya kena forever ni. So dia banyak ubah saya 180 darjah. Eh, 180 darjah eh. So ni saya ini ni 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 ah oh. tolong tolong screenshot siapa nak screenshot? Okay. Saya bagi peluang satu dua tiga. Okay. Next. Okay next. Ini saya punya downline Zalina Malik. Kak Zalina. So dia. So saya saya random eh. Saya random ambil daripada testimoni uh, tim saya sendiri. Daripada tim. Okay. Ni uh, Kak, uh, Kak Makna. Uh, kak mana? So suami dia ni ada penyakit uh, kencing manis, kencing manis yang teruk, bacaan dia sampai 21 tau. Sebab akak mana ni dia ada dia ada beli satu satu objek yang memang boleh check apa? Satu objek yang boleh tengok kencing manis tahap kencing manis lah So di bacaan-bacaan, so bacaan suami dia 21. So ini komen dia. Laling akak yang kata eh bukan akak tau. Ni dia cakap sebelum ni balik kerja Dirty yang amat naik tangga bagi Bagai nak pecah pangkal peha katanya oh, Orang kecil mana tau Bacaan 21 So bila buat aloe ad Dia still lagi Dia consistent lah Buat aloe ad Buat apa Makan RTC Ini amalan apa Ini set Set kencing manis B propolis Aloe vera RTC So bila selepas buat uh, aloe ad Haa uh, consistent uh, every eh, setiap hari pagi ini akak jadinya nak cek cek. Alhamdulillah bacaan gula dah dalam darah hanya 600 eh 600 pula. 6.8. Nah, badan rasa le lenguh-lenguh dan lesu dah hilang dan sekarang rasa segar. And then the next day sebab konsisten minum aloe vera bacaan 5.6. Kau rasa? Kau rasa? Ah, So bila kita jaga, ha, kita akan start lah. Bila kita jaga tiga segi kesihatan, so kita akan jadi sehat. Sakit yang lama daripada ikutlah kecil manis bacaan 21 ke 30 ke 40 40 ke. Bila kita jaga segi tiga kesihatan, kita akan jadi back to normal. Betul tak? Alright. Ah, okay next. Ini salah satu juga seorang nurse, seorang nurse yang ada sakit apa mengalami sakit uh, kaki bengkak lah bengkak kaki dia bengkak yang teruk sangat sampai seorang nurse tau sampai kan tak boleh nak pakai kasut ni sampai kerja kena pakai crutch atau sandal tak tak kena sentuh ibu jari maksudnya kaki dia bengkak yang sampai lebam hitam macam tu sakit sangat kan sampai kesan dia sakit yang sampai ke peha tak boleh nak tidur malam kan uh, pergi check up dekat doktor, doktor cakap salah punca dia sebab salah kasut ataupun sakit kompres sarap. Tak ada, tak ada, tak ada punca. Buat diagnos, buat doktor pun banyak banyak benda lah. Doktor cakap ada ada sebab daripada kanser, HIV, ada, TV lah macam-macam. Macam-macam benda lah dia alami sampai kan ni adalah suruh buat full spine x-ray, needle EMG blood semua dibuat ni pun tak ada tak tahu punca sakit dia tu. Kenapa kaki dia membengkak macam tu. Kan? Akhirnya uh, bila minum aloe vera dengan RTC, niat mula-mula nak turunkan kolesterol dan uh, kerikan toksin. Bukan sebab sakit free. Tapi selepas dua minggu mengamalkan aloe vera, terus hilang panas dan kurang. Kebas pun dah sikit-sikit dah hilang. Lepas tu dah boleh pakai kasut. Alhamdulillah tanpa sedar, sedar tak sedar, bak, turun turun berat badan, kolesterol pun turun. Alhamdulillah dah sihat. Macam tu. Banyak lagi lah ini daripada Akilah. Ah, ah Akilah Roszelin, Akilah ah, Roszelin, dia baru sangat ni 2 Februari. 2 Februari 2021 baru saja dia buat aloe ad sebab ada allergic, ah allergic, ah, eczema, eczema. So buat aloe ad, ah, buat aloe ad, ah, keluarlah semua eczema sampai satu badan, dia cakap masa healing, healing first day, second day tu healing tu naik sampai ke kulit lah. sampai satu badan. Ingat eh? kulit pun adalah organ detox. So kenapa keluar? Kita jangan gelabah. Eh. Kita jangan gelabah sebab itu adalah organ detox. So kita kena kuat minum air. Minum air, minum air supaya uh, toksin tu keluar dekat pelu-pelu uh, kita. Pelu kita dekat kencing kita. Uh. Ha. So bila dah uh, hari keempat Alhamdulillah get, getting better. Now Alhamdulillah eczema dah elok. Okay Alhamdulillah. Semua dah sehat. So ni testimoni, uh, so saya selit-selit je lah so ni ah uh, seorang akak Suhana dia ambil absorbency so absorbency dia amalkan absorbency absor absor apa absorbency apa tadi absorbency untuk ketahanan banyak imunisasi sistem imunisasi sedar tak sedar akak ni cakap uh, dah bersin setiap pagi dah hilang dah kurang dah jerawat pun ah uh, ini dia punya feedback kepada anak dia lah uh, dulu muka berminyak uh, dan banyak jerawat sekarang dah tinggal parut lama wow kesan eh absorbency And then vitamin C probably memang best. Gata-gata kat hidung dah hilang. Baru perasan sekarang. Sangat membantu. Kalau tak selalu rasa ada benda jalan-jalan kat atas apa hidung dia. Muka dia. Alhamdulillah. Itu je lah. Itu testimoni. Ada banyak testimoni kalau kita nak share. Ah ha, sangat banyak. Kalau boleh kalau ni ada berapa slide ni. Ada 43. Oi, boleh 100 lebih testimoni. Kita nak cerita. Ah ha, kenapa boleh ada testimoni ni? Sebab kita back pada ni lah. Bila kita jaga segi tiga kesihatan, kita tak perlukan obat dah. Kita pun dah jadi sihat. Alhamdulillah. Okay, so benda ni kita kalau kita explain dengan orang lain, kan, boleh tengah orang tau. Sebab benda ni knowledge tau, kita boleh cerita dengan orang tu. Ini yang kita perlukan dekat badan kita. Ini yang kita perlukan, betul. Okay, semua faham tak? Semua yang 78 orang ni faham tak apa yang Mazda cerita? Mazda pun, Mazda cuba sedaya upaya eh. So last uh, insyaallah kita kalau dalam benda ni uh, macam biasalah ah uh, vision uh, vision ni adalah help more people. Kita help more people. Sebab macam mana macam mana Mazda cakap product forever ni dia boleh berkata-kata. Dia boleh berkata-kata. Kalau bagi aloe vera je dekat orang lain orang tu akan rasa kesan dia. Boleh berkata-kata. Orang boleh ada dapat kesan dia more people dekat luar sana Kita kena ada rasa sense untuk rasa kesian tau Kita kena ada rasa emosi, empathy semua tu lah Kita kesian dengan orang So kita tolong dia ambil aloe vera ni Ini yang terbaik untuk Acik macam tu Acik, kenapa Acik? Acik sembelit. ah, minum aloe vera ni Acik Acik jangan pening minum je aloe vera ni Kemudiannya dalam seminggu kemudian tu kita buat ah, Follow up, follow up, ah, Acik tu pun dah rasa segar ah, Okay dah selamat dan apa semua kita kena pegang lah help more people. Kat mana-mana pun. Dalam bisnes sendiri ke, dalam kehidupan kita ke, kita sesama jiran ke, kita sesama kawan ke, kita kena help more people. Dia macam kita jadi orang yang bermanfaat lah. Macam Adis, uh, Adis Rasulullah sendiri kan. Siapa orang yang paling, siapa orang yang paling terbaik? Ha, siapa orang yang paling terbaik? Ada, orang yang terbaik tu adalah orang yang bermanfaat sesama uh, sesama sesama manusia lah, bermanfaat sesama kita. so kalau kita pegang benda ni, apa, apa apa, halangan pun, apa halangan pun kita kena kita memang keep buat benda ni. Kita kan. Sampaikan sampai kan ada ada ustaz apa ya? Ustaz Ustaz Sofian Suria. Ni ni seronoklah kalau kita masuk banyak kelas, kita boleh banyak banyak, banyak kita boleh dengar banyak sangat pengalaman orang. Kita boleh banyak sangat aa, dapat input daripada orang lain tau even kelas tu kelas yang sama tu kita akan dapat macam pengalaman dia kita boleh cerita dengan orang ni jadi seronok macam ustaz Sofian sendiri cakap ada ada seorang customer dia dia dah sehat daripada sakit lama dia so sampaikan customer tu customer dia cakap lah ustaz saya rasa saya rasa berdosa ustaz saya rasa berdosa kalau saya tak cakap dengan orang lain saya rasa berdosa kalau saya tak cerita kebaikan produk apa yang saya rasa sendiri. Ha. Mana tu? Ini dia start daripada diri Kitalah. Hard more people. Kita rasa Nak tolong orang lain. Okay itu Saja daripada saya. Uh, Alhamdulillah Terima kasih kepada JLTU Yuslida bagi Peluang untuk saya share uh, uh, Kelas malam ini. So apa yang kurang Adalah daripada uh, kesilapan Ada kekurangan diri saya. Apa yang uh, Yang baik tu datang daripada Allah SWT lah Untuk kita semua. So Apa-apa boleh boleh Refer, uh, check it out uh, dengan Apply masing-masing. Siapa yang Masukkan anda. Siapa yang ni So saya berbalik kepada kita punya MC hebat lagi cantik. Alright. Okay, alhamdulillah. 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 Terima manager kita. Memang ilmu malam ni sangat-sangat bermanfaat. Sangat-sangat padu, sangat-sangat penting kan? Okay. Macam mana puas hati tak semua? puas hati tak? Kalau puas hati boleh tak komen dekat tu Saya sangat-sangat puas hati Haa ah, tu dia <laughs> Haa ah, betul anak muda berwasan kita kena semangat Tak kira tua ke muda ke Jiwa kena ah, kental Bukan naik motor je kena kena kental jiwa bisnes kita kena bisnes pun kena kental. Ha gitu. Ter, <laughs> Alhamdulillah. Okay, terima kasih banyak. Uh, okay, so sebelum kita akhir, akhiri majlis kita malam ni, ah jangan lupa slogan kita. Okay, semua boleh buka video. Okay, okay boleh buka video. <coughs> Pertama botol aloe vera. Okay. Kau so, boleh niuk suara, boleh buka video, kita lakukan slogan hebat kita. Ha, ah, Kak Ros, Kak Ros buka lampu Kak Ros. Kasih nampak Kak Ros. <laughs> Saya nak tunjuk apa eh? Saya nak tunjuk ni. Okay. Yes, no, laukan. Yes, no limit. Go, go, go.